dan perlu kita berikan uh, perhatian yang serius apatah lagi akhir-akhir ni kita melihat perkara-perkara uh, yang mungkin uh, dahulunya kita rasakan benda-benda khurafat ni dah dah makin hari makin hilang akan tetapi tiba-tiba dengan perkembangan media pada hari ini ia dicuba di, dihidupkan semula ataupun cuba nak di di uh, apa nama dizahirkan semula dalam dalam masyarakat ha, jadi uh, saya kira forum pada malam ini satu inisiatif yang sangat baik yang dilakukan oleh pihak masjid Karwa dan juga Promedia Tajdid menganjurkan forum pada malam malam ini jadi untuk itu uh, saya rasa kita pun tak banyak masa oh sebelum saya pergi dengan lebih lanjut saya nak cerita format sikit format uh, forum kita pada malam ini kita ada uh, tiga round uh, setiap Uh, pusingan tu saya akan ajukan soalan kepada ahli panel kita uh, bagi mereka 20 minit cukup guna 20 minit semua 20 minit kurang sikit And, uh, kurang sikit pun tak apa baik uh, lepas tu uh, dua round lah dua sesi soalan saya akan tanya uh, round yang ketiga uh, yang tu saya serah pula pada tuan-tuan pula tanya dan saya rasa tuan-tuan memang ada banyak benda nak nak tanya sebab tu saya habang awal jadi daripada lah ni himpun dah soalan nak tanya apa. Kalau muslimat tolong tulis uh, soalan nak nak tanya apa? Uh, tulis soalan satgi bagi dekat saya. So dalam uh, round yang ketiga, uh, saya akan serahkan kepada tuan-tuan nak tanya soalan apa? Tanya. mudah. Uh, Baik. So uh, kita teruskan kepada soalan yang pertama. Uh, Al-Fadil Ustaz uh, Salman, bila sebut tentang khurafat ni, uh, saya teringatlah hadis dalam bab dalam syama'il Muhammadiyah bab berkaitan dengan uh, samar iaitu sahar berjaga malam ni eh. kan Nabi SAW cerita kat uh, isteri dia antaranya hadis Aisyah Nabi cerita satu su cerita lalu salah seorang is isteri, Nabi ni kata uh, ini ni kaannaha hadithu khurafah uh, dia ni macam hadithu khurafah cerita khurafah lalu Nabi kata khurafah ni siapa Tahu tak kamu khurafah ni siapa? Khurafah ni satu orang lelaki daripada Yaman. Yang mana dia ni kena culik dengan jin. Kena kidnap dengan dengan jin. Lepas pada tu bila dia balik ke kampung dia, dia duduk cerita benda pelik-pelik yang orang lain tak pernah dengar. Sebab dia ni diculik oleh oleh jin. Jadi start pada situ, semua benda pelik-pelik ni, bila cerita pelik-pelik, orang kata cerita ni cerita, khurafah. Ha, jadi nak tanya Ustaz Salman boleh tak huraikan sikit apa dia sebenarnya yang dimaksudkan dengan khurafah dan sejauh mana kita boleh katakan khurafat ni adalah sesuatu yang sangat bahaya dan menjadi ancaman kepada akidah umat Islam. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd uh, alhamdulillah memanjakan kesyukuran ke hadrat Allah taala. terima kasih kepada rakan moderator Al-Fadhil Ustaz uh, Hisham, Ustaz Hisham dia dia dok puji orang, tawaduk, tapi beliau juga satu orang yang yang uh, hebat ha, orang alim, ibnu alim orang hebat generasi demi generasi beliau ni pensyarah di UITM jadi uh, dia dah sebut pasal kita tak apa, kita sebut pasal dia sikit lah ha, Ustaz Hisham ni pun bukan calang-calang orang lah. uh, kira apa jangan tengok ada sebelah mata orang tengok kau kata. Dia pun ada-ada orang ada-ada jugalah. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Isham. Sahabat saya juga Al-Fadhil Dr. Rozaimi Ramli. kedua-dua orang ni sahabat saya. Kami datang daripada tiga tiga latar belakang yang berbeza. Saya di UAE, Ustaz Isham di Madinah dan Dr. Rozaimi di awal pendidikan beliau di Jordan dahulu. Baik, ala kulli hal. Uh, memandangkan dalam kami bertiga saya seoranglah orang kampung ni saya mewakili uh, anak karya bagi sahabat-sahabat yang datang dari luar saya mengucapkan selamat datang terima kasih datang ke sini masjid ni tempat saya membesar uh, daripada seawal-awal saya semayang Jumaat di sinilah uh, sampailah sekarang dulu bukan masjid ni masjid dulu uh, masjid lama dah diperbaiki Tentokong ni tuan-tuan untuk sedikit cerita untuk orang yang datang daripada luar ini satu di antara tempat yang unik lah di Malaysia ni. Tak banyak tempat macam kampung kami ni. So kami ada dua masjid. Satu masjid Karwa ni. Satu lagi masjid Tuan Guru dalam jarak lebih kurang. Dah dua tiga ratus meter. Ada, ada 500 meter lah kot. Daripada ni ada masjid Tuan Guru. Jadi di sinilah kami membesar. Uh, setiap kali solat Jumaat bertukar-tukar masjid. Masjid Tuan Guru dan masjid Karwa. Sampai akhir-akhir ni dibuka kedua-dua masjid. Sebab jemaah pun ramai dan dua-dua masjid pun penuh. Jadi begitulah kehidupan kami. So kalau orang nak cerita pasal toleransi ni, kena mai duduk tanya Tokong lah. Ha, Masjid Tuan Guru, dia ada cara dia. Masjid Karuah ada cara dia. Tetapi semua orang kawan semua orang. Ha, semua ahli, eh, jawatan kuasa karya, kawan sama sendiri. Dan begitulah semenjak berpuluh-puluh tahun di sini. Kalau tuan-tuan, itu, itu toleransi sesama kita. Kalau tuan-tuan pergi semayang, semayang Jumaat di Masjid Tuan Guru, di depan Masjid Tuan Guru tu ada, ada tokong Cina. Masa semayang Jumaat dia berparking kereta kat dalam tokong Cina tu. Tak ada masalah. So, ini, ini tempat yang kira toleransi ni kira A lah. Kira A. baik, itu cerita sikit lah. Selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan yang datang mungkin daripada luar yang tokong. Saya rasa tuan-tuan mungkin kenai tempat ni lebih lebih baik daripada saya kot. Sebab saya duduk sini sampai umur 13. Eh, sampai umur 12. Lepas 12 saya dah ke mana-mana lah. Jarang dah lah balik. Dua asrama kemudian. Kemudian jalan bunyi bantau macam jauh padahal dua asrama al dekat je. <laughs> cerita macam jauh dekat je tak jauh mana pun. Baik, itulah sedikit sebanyak. Uh, berbalik kepada soalan yang Ustaz Isyam tanya. Saya pun risau tadi sebab saya duduk sembang dengan Dr. Zaimi tak sebab masa kami dalam kereta lepas makan nasi kandar. Dia pun kata dia nak prepare. Saya pun kata saya nak prepare. Okay, kita kena balik. Pukul okay, 7 kita kena balik. Ada sejam sempatlah prepare sebelum start kuliah. Saya pun duduk prepare. Saya dah tahu dah soalan dia nak tanya saya pasal maksud khurafat. Saya duduk fikir-fikir. Okay, aku nak jawab apa soalan dia ni. Dia fikir, okay, ada hadis. Ada hadis yang Nabi cerita pasal uh, pasal khurafat tadi saya pun dah tulis lah, aku nak baca cerita tadi tiba-tiba sebelum dia tanya soalan dia pergi baca hadis tu siap-siap saya pun habis mati akal apa aku nak cakap ni kita dok plan nak cerita pasal hadis khurafat dia dah baca siap-siap dah jadi hilang dah satu point jadi saya ingat saya tak ambil masa sampai 20 minit lah Ustaz Isham dah tolong syarah dah hadis tu jadi saya pun berterima kasih kepada Ustaz Isham saya pun sambung sikit lah Cuma berbalik kepada hadis yang Ustaz Isham sebut tu, hadis tu penting lah. Hadis tu penting kerana dia menceritakan kepada kita latar belakang khurafat. Uh, di mana, saya nak ulang sikit lagi, mungkin dalam gaya bahasa yang lain, tapi sama seperti benda yang Ustaz Isham sebut, pada satu hari Nabi SAW, saya kena sebut juga, nanti habis hawai. Dia prepare dalam teks, dia pergi sebut, saya ulang balik je lah. Nabi SAW pada malam duduk cerita dengan dengan isteri Nabi SAW duduk sembang-sembang cerita lah kan, cerita kita zaman lah ni, tengah malam sebelum tidur kita pegang fon bini kita pun pegang fon zaman lah ni, tapi zaman dulu fon tak ada, sebelum tidur orang sembang orang sembang, cuma dalam konteks hadis tu diceritakan, Nabi bercerita dengan ramai lah beberapa orang isteri, dia berdua sembang-sembang lalu Nabi SAW pun bercerita kepada isteri sebahagian benda yang isteri Nabi dengar, dia rasa macam كَأَنَّ hadis hadis khurafah cerita ni macam cerita khurafat isteri Nabi kata lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bagitaukan isteri-isteri Nabi, "Atadrunal khurafah?" Hampa tahu tak khurafat tu apa? Isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tak tahulah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita kepada isteri-isteri Nabi, khurafat ni nama satu orang. Satu orang lelaki daripada Yaman. Sebagaimana bagaimana disebut oleh Ustaz Isham tadi, saya pun tak tahu dia daripada Yaman, saya, saya tak sempat baca. Uh, Ustaz Isham sebut tadi dia daripada Yaman. Kalau betul-betul dia, kalau salah-salah dia, saya cuma ulang ayat dia aja. Seorang lelaki ni uh, dia duduk dalam kampung dia elok ya, macam biasa. Tiba-tiba dia hilang. Tiba-tiba dia hilang. Ini macam cerita cerita Melayu banyak kan orang cerita kena colek bunian. Kan uh, hantu kat lima kan dia tu pergi ambil bunian buat balik kampung. Dia lebih kurang cerita sama lah. Arab pun ada cerita macam tu juga. Dia hilang daripada kampung dia. Lama dia hilang orang tak jumpa. Dan setelah sekian lama dia pun muncul balik. Apabila dia muncul balik dan dia pun berceritalah kepada orang kampung apa yang dia lihat ketika dia diculik oleh jin. Dia dakwa kata dia diculik oleh jin. Dia pun pergi, cerita, pergi duduk dengan jin lama dan dia balik dia cerita kat depa apa yang berlaku dia duduk dengan jin. Saya pun tak tahulah konteks cerita Arab macam mana. Kalau cerita kita kena culik dengan bunian, teks dia biasalah. Memang habis cantik punya makhluklah dia pun tak ingat nak balik. Akhirnya kok mana ke dia balik dia cerita. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata inilah asal cerita dia sebab lelaki tu nama dia Khurafah. Baik. Tapi cerita hi orang hilang ni berlaku banyak kali juga lah. Banyak kali berlaku. di uh, zaman Sayyidina Umar juga berlaku cerita yang sama. Ada orang hilang. Dia hilang lama. Sampailah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu suruh bini dia tunggu 4 tahun. Bini dia mai jumpa Sayyidina Umar. Apa nak buat? Laki aku hilang. Kalau jatuh talak boleh kahwin dengan orang lain. Tak jatuh talak tak boleh kahwin dengan orang lain. Ikut hukum syarak. Laki kalau hilang, bini kira bini dia lah. Belum lagi mati. Belum lagi talak kira bini dia. Maka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pun suruh dia tunggu sampai 4 tahun. Setelah berlalunya 4 tahun, Sayyidina Umar memutuskan bahawa talaklah depa. Talak dan bini dia pun uh, duduk dalam iddah. Ini yang mazhab Maliki pakai, masalihul mursalah. Nak jaga kepentingan perempuan tu, anggaplah dah terputus ikatan perkahwinan. Lepas 4 tahun 4 bulan laki tu muncul semula, balik. Uh, khayyarahu. Sayyidina Umar datang membagi dia pilihan, hang nak balik bini hang tak ataupun hang tak mau. Dia buat pilihan nak balik bini dia. Berlakulah Kadang-kadang uh, orang hilang ni berlaku. Macam-macam cerita berlaku. Setiap budaya ada cerita orang hilang. Kadang-kadang dia tak hilang pun. Dia frust dengan orang sekeliling dia. Dia belah api. Sampai dia rasa dah bosan. Satu hari dia balik, dia pun cerita. Boleh jadi juga. Cerita-cerita ini berlaku. Dan itu asal-usul nama khurafah ini dipetik. Dan khurafat ini, kalau kita ikut ta'rifan, dia merujuk kepada cerita-cerita yang tidak ada asas tidak ada asas dan tak masuk akal. Perkataan lain bagi khurafat ni mungkin kita boleh namakan asatir. Cerita-cerita yang tak ada asas dan tak masuk akal. Sebab itulah apabila Nabi-Nabi alaihi musallam menyampaikan agama, kaum mereka kata kitab para Nabi ni semua asatirul awalin. Tuduh kitab para Nabi ni adalah kisah-kisah dongeng orang terdahulu. Mereka tuduh. Maksud khurafat sama macam asatir. Cerita tak ada asas, boleh jadi juga kepercayaan yang tidak ada asas dan dia tak masuk akal. Tak masuk akal ni berdasarkan logik manusia biasalah. Logik kebanyakan orang yang kita faham. Itu khurafat. Baik. Apa bahayanya kisah khurafat ini? Okay, ini soalan kedua yang penting. Apa bahayanya kisah ini? Khurafat ini, sebelum saya nak cerita sikit lah, budaya Arab. Arab faham khurafat macam mana? Ini bukan cerita pasal kita. Kalau tuan-tuan nampak ada kena mengena, ini bukan cerita pasal kita. Saya nak cerita budaya Arab dulu. Baik, Arab dulu pada pandangan mereka, satu penyakit ada yang penyakit yang sangat kuat dan power sehingga dia boleh menjangkiti orang lain. Dia ada kuasa tu sendiri. Jadi depa kan takut dengan beberapa jenis penyakit, depa anggap penyakit ni sangat power. Penyakit kusta, penyakit apa lagi? Penyakit-penyakit ni. Ah apa lagi ya? Selain Bila Kusta yang dia orang jadi tahun yang jadi kulit jadi apa dua penyakit tu? Kusta majzum, asopa penyakit sopak, Ini semua penyakit-penyakit yang berjangkit. Orang Arab jahiliah anggap dia kuat sehingga boleh berjangkit. Satu. Nabi SAW datang, Nabi kata la adwa. Penyakit ni tak ada kuasa, tak boleh bagi jangkit. Bukan dia. Orang tanya Nabi, apa itu bagaimana pula kalau orang kena kusta? Nabi sebut firru minal majzum kama tafirru minal asad. Orang kusta ni kamu lari daripada mereka sebagaimana kamu lari daripada singa. Artinya jangkit tu berlaku tapi bukan dengan kuasa penyakit tu, bukan dia yang menentukan dia jangkiti siapa, bukan dia. Tapi ini ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu satu budaya Arab Jahiliyah. Dua, apa lagi yang Arab Jahiliyah ada? Depa ada satu benda yang namanya tatayur dia ada banyak cara lah, banyak versi antara versi dia, bila dia nak keluar rumah dia akan ambil satu burung, dia akan baling burung tu burung tu jalan ke sebelah kanan langkah kanan, dia buat apa yang dia nak buat, teruskan urusan hidup dia, bila burung tu pergi ke sebelah kiri, ah ini tak bagus tak bagus untuk dibuat, tak bagus untuk dilakukan, perbuatan dia nak buat, dia akan stop Nabi SAW datang, mengajarkan mereka, latirah tidak ada kepercayaan yang begini. Kepercayaan yang menganggap tirah, sial, apa-apa pilihan, tak ada. Kepercayaan ini tak ada dalam agama. Jangan pegang. Bahkan ada beberapa hadis lain yang menceritakan tentang ancaman. Orang yang dia berhenti buat sesuatu kerana tirah. Nabi SAW sebut dia melakukan syirik. Dia kena ada... Dia kena ada Uh, dia kena ada kafarah sahabat tanya kafarah dia apa kalau dia buat kepercayaan begitu kafarah dia dia kena ucapkan la khaira illa khairallah tidak ada kebaikan melainkan daripada daripada Allah la tira illa tirah tidak ada tirah melainkan daripada Allah la ilaha illa ant la ilaha illallah tidak ada tuhan melainkan Allah au kama qal kepercayaan ni nampak macam simple langkah kiri yang orang duk anggap ni nampak macam simple dia nak keluar rumah nak langkah keluar rumah tiba-tiba kilat ke apa ke guruh perpam cawan jatuh pecah cawan tu dia pun fikir, langkah kiri. Tak boleh kot, tak boleh keluar kot. Nabi SAW sangat memandang berat, Nabi tak bagi. Ambil apa-apa tindakan ke belakang semata-mata kerana kepercayaan ini. Kenapa Nabi berkeras? Sebab apabila orang terperangkap di dalam kepercayaan khurafat begini, akhirnya sepatutnya kita takut kepada Allah, kita takut kepada perkara-perkara lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerangi pemikiran begini. Itu yang kedua. Yang ketiga, Arab jahiliah percaya apa? Dia percaya kalau ada orang dekat-dekat nak mati, akan ada burung hantu dia pusing atas satu rumah. Pusing atas satu rumah, itu tanda tuan rumah tu nak mati. Ha, kalau dia nampak burung pati pusing atas satu rumah, ha, tengoklah rumah tu. Hang 68, hang 32, hang 24. Yang 68 tu mungkin tak lama lagi nak pergi kot sebab dia paling tua. Dia percaya begitu. Satu versi lah. Versi yang kedua pula kata, kalau atas kubur ada orang mati, burung hantu duduk pusing atas kubur tu, artinya mayat dia tu tak tenteram. Ada lagi benda-benda yang belum disempurnakan di dunia. Ah ha, macam apa? cerita-cerita uh, cerita ni dekat dengan cerita kita. Kepercayaan masyarakat kita pun ada dekat-dekat begitu juga. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut La hamah. Kepercayaan begini pun tak ada. Jangan percaya dengan kepercayaan begini. Bau hantu main pusing tu disebabkan mayat tu belum sempurna urusan dia ataupun ada orang nak mati. Tak ada. Jangan percaya. La Safar. Orang Arab juga percaya bulan Safar ada sialnya. Ada sial yang akan turun pada bulan Safar. Nabi kata, tak, tak ada Safar. La ghaul. Arab percaya, kepercayaan khurafat mereka. Ada satu jin, ada satu jin yang mana kerja dia menyesatkan orang. Jalan di padang pasir, jin tu akan buka lampu, jin tu pun kerja TNB ke apa ke, tak tahulah. Dia buka lampu satu tempat, orang akan ikut tempat tu. Saking nampak cerah satu tempat, dia ikut tempat tu. Sampai akhirnya mereka tersesat jalan. Ghaul kepercayaan arab jahiliah juga nabi kita la ghaul. tak ada ghaul ni kalau kamu nampak begitu dalam sebahagian riwayat disebut kalau kamu nampak benda-benda yang yang di, orang arab namakan ghaul, fabadir bil azan ucapkanlah azan maka itu akan hilang ni syaitan punya kerja nak kacau kita kepercayaan kita pun sama juga kan kadang-kadang jalan orang kata dia bagi mata kita jadi jadi dulu-dulu mungkinlah jalan jalan lama nampak straight jalan straight nampak bengkok orang pun jatuh dalam gaung dan sebagainya depa ada kepercayaan yang sama nabi sallallahu alaihi wasallam datang bagi tahu kepada para sahabat la gaul ini pun tak ada baik kepercayaan jahiliah ni semua kenapa penting untuk dipecahkan dan dihancurkan kerana agama ini datang untuk mengajarkan kita berpegang dengan sunnatullah fil kaun sunnatullah hukum alam berpegang dengan hukum alam ada tak perkara-perkara yang berlanggar dengan hukum alam? ada mu'jizat berlanggar dengan hukum alam karamah yang Allah bagi kepada sebahagian daripada wali-wali Allah bercanggah dengan hukum alam beza dia mu'jizat untuk cerita ke orang dan cabar orang karamah bukan untuk bercerita Ha, karamah simpan diri kalau dia wali Allah Allah bagi dia apa-apa karamah untuk dia dia bukan untuk bercerita ke orang Amak ikut aku, hang ikut tarik aku, hang beramal macam aku amal, hang baca sekian-sekian benda, hang akan dapat macam aku dapat. Dapat apa? Bumi ni boleh lipat-lipat lipat, hang jalan 3 4 langkah sini sampai Chudya Street. Tak ada, tak ada. Ini bukan untuk cerita kat orang. Kalau hang dapat, hang simpan seorang-seorang. Kalau dia cerita kat orang, dia ajak orang buat perbuatan tertentu akan dapat macam aku dapat. Tuan-tuan, ini bukan karamah, ini sihir. Apa beza karamah dengan sihir? Sihir dipelajari. Karamah bukan benda untuk belajar. Allah nak bagi kepada siapa? Allah bagi. Allah tak bagi? Tak ada. Selain daripada ini, selain daripada karamah, selain daripada mu'jizat, ada juga istidraj. Ada juga perbuat perkara-perkara yang kadang-kadang Allah bagi kepada orang kafir. Sihir. Nampak sebagaimana macam tak kena dengan akal. Tapi ini untuk mengelabui mata mereka. Alakulli hal. Asasnya alam ini bergerak pada sunnatullah. Apabila Allah mengutuskan para rasul, itulah yang diajarkan oleh para rasul. Tidaklah kamu takut melainkan Allah, tidaklah kamu harap melainkan daripada Allah. Kalau kepercayaan khurafat ini berterusan berlaku dalam masyarakat, masyarakat itu takkan membangun dan takkan maju. Sebab banyak sangat exceptional case. Terlalu banyak macam mana orang nak kaji sehingga orang tahu daripada sini nak pergi ke Kuala Lumpur. Hukum alam kata apa? Hukum alam kata jarak katakanlah 300 km. 300 km. Macam mana nak sampai situ? Sampai situ speed kali dengan time. Betul. Kalau speed 120 kali 2.5 sampailah dalam masa 2 jam setengah sampai Kuala Lumpur. Average speed 2 to, uh, 120. Itu hukum alam. Kalau kita masuk cerita khurafat Dok dia ada amalan, hang baca amalan ni, hang masuk kereta, hang jalan-jalan, pum, -jalan, sampai KL sejam. Itu bukan pasal amalan bang, itu hang overspeed. Kepercayaan begini tak ada. Minyak, fuel consumption 14 km per liter. Kalau itu fuel consumption, itulah dia. Kepercayaan-kepercayaan khurafat ini perlu ditolak sebab kalau tidak kita tak maju. Untuk maju, ni saya cerita pasal kenderaan lah. Kita kena kaji macam mana nak tambah fuel efficiency. Betul? Macam mana enjin tu boleh berfungsi dalam keadaan dia guna sikit yang minyak. Itu yang perlu kita buat. Kalau otak orang semua, otak orang semua dibanjiri dengan cerita-cerita, dah ada bacaan. Hang baca doa ni, Bismillahirrahmanirrahim, hang ludah dalam tangki, RM5, ES5, sini JB sampai. Tak kalau cerita-cerita begini, dihabakkan orang bila kita nak maju. Ini satu contoh, bidang lain saya tak mau cerita Ini satu contoh. Ada tak berlaku perkara-perkara ajaib kepada manusia? Mungkin ada lah kepada sebahagian orang. Tapi, keajaiban itu untuk kisah individu. Secara umum, khurafat ini kenapa dia perlu diperangi? Kerana khurafat lawan dia ilmu. Khurafat lawan dia apa? Ilmu. Bagi orang yang nak membangun di dalam ilmu, dia mesti menghilangkan khurafat bagi orang yang berpegang pada khurafat berpegang betul dengan khurafat dia takkan membangun dalam ilmu kerana hukum alam ni ada dan umat Islam apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan Allah Subhanahu wa taala sebut dalam quran ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadha'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim apa fungsi nabi memerintahkan mereka melakukan kebaikan mengharamkan mereka daripada perkara mungkar menghalalkan kepada mereka perkara yang baik dan menjauh mengharamkan kepada mereka perkara-perkara yang, jah, yang jahat serta membebaskan mereka daripada belenggu-belenggu yang mengikat mereka apa belenggu-belenggu Selain daripada syirik khurafat ini juga satu belenggu kepercayaan yang menakutkan orang. Allah Subhanahu Wa Taala utuskan nabi untuk pisahkan mereka daripada segala ketakutan dan segala macam khurafat. Syaitan bukan untuk ditakuti. Syaitan untuk dimusuhi. Apa yang kita nak baca setiap hari? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita bukan diperintahkan untuk takut kepada syaitan. Kalau dalam kepala kita, kita diletakkan dengan satu kepercayaan bahawa syaitan itu perlu ditakuti. Dia ada kuasa. Dia boleh buat kita. Dia boleh susahkan kita. Dia boleh bagi tekanan pada kita. Akidah tak betul. Kerana Nabi SAW datang mengutus, diutuskan untuk mengajarkan kepada kita syaitan untuk dibenci. Bukan untuk ditakuti. Sebab tu tuan-tuan, kepercayaan-kepercayaan ini walaupun orang kata zaman dah maju dah. Dia masih lagi ada dan dia masih lagi berlaku. Nanti mungkin pusing yang kedua kita boleh panjangkan cerita lah kenapa dia ada dan berlaku. Saya berhenti setakat ini dulu. Kembali semula kepada Ustaz Hisham. Baik, terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Salman. Dan nampak gayanya saya memang tak boleh jadi, apa, tak boleh jadi moderator. Eh ada pula pergi ambil modal panel tahu dah dah saya <langsung nu. laughs> uh, hadirin hadirat dirahmati Allah sekalian tara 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 tara, tara tu pun kira modal banyak tu dan masya-Allah ustaz Salman kita ni dia menjiwai debat tu sampai tiny pun cukup-cukup cantik ngam-ngam 20 minit settle ah nampak gayanya alhamdulillah saya rasa apa yang telah dijelaskan oleh al-fadhil ustaz Salman tadi cukup cantik dah apa itu khurafat dan kenapa ia bahaya jadi seterusnya kita berpindah pula pada panel kita yang kedua Al-Fadil Dr. Rezaimi. Uh, kalau boleh minta doktor tolong terangkan sikit tentang apa? Macam mana kita nak kenal yang dikatakan khurafat tu apa ciri-ciri yang ada pada benda-benda dikatakan khurafat? Dan tadi Ustaz Salman tadi dia bagi contoh banyak dalam konteks orang Arab. Kita nak dengar pula dalam konteks masyarakat Melayu. Ah uh, silakan. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Terima kasih kepada Ustaz Isham selaku moderator, sahabat saya Ustaz Salman selaku panel yang pertama, hadirin mukminin dan mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Uh, saya rasa lama saya datang Masjid Karwa ni kan. Uh, kali pertama datang masjid ni belum siap ceramah kat sebelah sana. Dan masa ceramah itulah masa tu atas pentas kalau tak silap. Uh, masa ceramah itulah dipotong ceramah saya lepas tu dihentam ramai-ramai. ramai ramai Kemudian sekali kedua perkampungan sunnah. Mini perkampungan sunnah dan ini rasanya kali ketiga kot. Saya datang ke Masjid Karwa. Alhamdulillah saya rasa takjub jugalah pada orang Pinang. Kuliah insyak macam kuliah Maghrib. Punya ramai kan. Hebatlah kan. Ha, kira ni dah kira tu boleh, boleh kata lewatlah tapi boleh tunggu. Masya-Allah ini satu semangat yang saya kira patut dipujilah. Syukurlah kita alhamdulillah kerana sudi nak dengar ha, berkenaan dengan isu-isu agama yang yang bagi saya makin lama makin muncul dalam masyarakat kita. Ya, jadi bila kita cerita tentang khurafat, bila kita cerita tentang tahyul, memang kita tak boleh larilah daripada hadis yang dibacakan oleh moderator tadi yang dibacakan oleh Ustaz Salman tadi, iaitu hadis berkenaan dengan khurafah. Hadis khurafah. Hadis ni riwayat Imam Ahmad Cuma para ulama ada berbeza pendapat tentang statusnya. Al-Imam Darakutni Qutni mendaifkan hadis ini. Uh, Imam Darakutni Qutni mendaifkan kerana ada percanggahan dalam riwayatnya. Uh, riwayat ni mujalik riwayat. Tapi ada berlaku percanggahan anak murid dia. Sebahagian anak murid, dua orang daripada anak murid meriwayatkan secara mausul daripada Aisyah radhiyallahu anha daripada uh, daripada jalur Syabi daripada jalur Masruq daripada Aisyah radhiyallahu anha dan majoriti anak murid riwayat daripada Syabi Mursala secara Mursal. Tapi tak ada masalah kerana orang Arab memang menggunakan istilah ni dan ia bukan berkaitan dengan hukum hakam pun. Dia hanya sekadar cerita. Maka sebab itu para ulama bila bahas tentang isu ni, mereka akan bawa kisah ni. Kisah Nabi bercerita dengan isteri lepas tu sebahagian daripada isteri, seorang daripada isteri kata ini hadis khurafah. Maka Nabi SAW alaihi kata khurafah ini kana khurafa inna khurafa rajul min uzrah dia daripada kabilah huzdrah ya dia satu lelaki yang ditawan oleh jin kemudian dilepaskan fayuhaddisu uh, fayuhaddisu nas minal aajib dia menceritakan kepada manusia cerita-cerita yang ajaib maka bermulalah istilah khurafah. dan memang orang arab guna ya, sehingga kan uh, ulama hadis pun bila satu orang perawi sampai kepada tahap uh, tua yang dah nyanyuk dia akan kata yakhruf dia punya otak tu dah bercelaru sehingga kalam dia tu seperti kalam khurafat. Kan? Kalam itu macam kalam-kalam yang pelik orang dengar kan? Keliru orang dengar. Sebab dia dah dia dah tak open nak ingat. Dia dah lupa apa yang dia hafal ketika mana dia muda. Baik. Bila disebut tentang khurafah, ada seorang syekh daripada negara Arab juga lah. Dia kata ciri-ciri khurafah ni ada dua. Bila kita sebut tentang khurafah, ciri-ciri khurafah ni ada dua. Satu dia kata kathib. Satu lagi dia kata istimlah. Ada dua ciri khurafah. Ha? Nak tahu cerita tu khurafat ataupun tidak. Dua ciri ni kena ada. Yang pertama al-kathib. Ha, tentu biasa dengar kathib ni selalu. Siapa yang biasa dengan kuliah hadis. Bila dengar kathib. Apa maksud kathib? Tak, tak confident ke mana? Ha? Takut salah kan? Ha? Ha, man kathaba alaiya muta'amida. Apa maksud dia? Siapa mendustakan aku kan? Hadis tu biasa kita dengar. Mana-mana kuliah hadis akan baca hadis tu. Masuk kadhib, nipu. Cerita yang ada unsur tipu. Maka ia termasuk dalam khurafah. Yang kedua dia ada unsur istimlah. Istimlah ni maksud apa? Orang Arab panggil milih. Biasa orang Arab kata malih. Benda yang sedap masin milih tu garam sesuatu yang ada garam di dalamnya maksudnya bila kita masak tak ada garam usah kata kita marah kan pak mentua apa syawal tok ahmad albab pun marah dia kata kari tak ada garam kan <laughs> abu masud albuaya kan dia pun marah sebab tak ada garam jadi tak sedap jadi khurafat ni dia senang nak lekat dalam masyarakat bukan sebab dia bohong tapi sebab dia ada unsur istimlah, ada unsur sedap dengar. Sebab tu kalau kita tengok dalam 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 Facebook, live-live yang berada di Facebook. Kalau kuliah-kuliah bagi cerita yang betul, orang tak selalu tengok. Betul? Tapi kalau cerita-cerita mistik, cerita pergi tangkap jin, cerita bomo nak tangkap toyol ratus ribu view orang duk ketawakan kita dia kata ala rora punya ceramah, bukan orang datang orang tengok paling ramai pun tiga ratus ya. tapi sebab kita bukan nak cari view sangat kan ceramah ni kuliah ni bukan sebab nak cari view sebab tanggungjawab kalau kira nak cari view tak payah jadi apa ni penceramah hadis cerita bak khurafat mesti orang dengar Ratus ribu orang boleh tengok. Sebab orang suka cerita-cerita yang bohong, yang ajaib ni. Sebab itu dia kata ada unsur istimlah. Tapi kalau kita nak tengok dari sudut yang lebih detail, sebab orang kata macam mana nak tahu tipu tak tipu. Kan? Sebab kadang-kadang yang bercerita tu pula pakai serban. Kan? Yang bercerita tu pula tasbihnya besar. Satu surau tasbih dia. Tentang <tum> faham kan? No? Oh. tasbih dia satu surau. Takkan orang tak percaya? Kita tasbih, kita nampak tasbih paling besar pun. Besar-besar satu apa ruah jari je kan? Satu ruah jari je. Dia punya tasbih, satu surau orang pegang. Dok pusing, pusing kan? Jadi macam mana kita nak tahu dia khurafat tak khurafat? Maka para ulama kata, setiap cerita ataupun kepercayaan yang tidak ada bukti, sama ada tidak ada bukti daripada dalil nas syara ataupun tidak ada bukti waqi'i benda yang real tapi orang tak tahu mana datang cerita ni dan akal tak boleh terima kalau ada bukti akal boleh terima jadi inilah ciri-ciri yang ada pada cerita-cerita khurafah dan betul Islam datang nak membebaskan manusia daripada cerita khurafat maka sebab itu Islam ni dia galakkan kita untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala suruh tengok alam. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata, dia ciptakan kepada kita mata, diciptakan kepada kita telinga. Untuk apa? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay. Allah Ta'ala keluarkan kamu daripada perut ibu kamu dalam keadaan kamu tak ada kamu tak tahu apa, tak ada ilmu. Jadi kita belajar. Mula belajar dengan apa? Kita belajar dengan apa yang kita lihat dan kita belajar dengan apa yang kita dengar. Kemudian Allah Ta'ala ciptakan kepada kita jantung untuk kita menilai. Jadi ini sumber-sumber ilmu yang ada pada insan. Bila Allah Ta'ala kata dia cipta kepada kita mata, dia cipta kepada kita telinga, maksudnya dia suruh kita belajar dengan sumber yang betul. Bila dia cipta mata, maka kita perlu belajar satu benda yang dipanggil sebagai ilmu empirical. Apa itu ilmu empirical? Ilmu yang berdasarkan kepada pemerhatian. Tengok, ulang-ulang tengok. Maka kita akan dapati, kita akan buat eksperimen. Kelas kali baru kita percaya. Kan? Kita buat eksperimen, kita ulang-ulang tengok. Then kita percaya. Dengar. Bila kita dengar satu benda, Allah subhanahu wa ta'ala tak tinggalkan untuk kita dengar semua benda. Allah subhanahu wa ta'ala kata apa? In ja'akum binabain fatabayanu. Bila kau nak belajar tentang sesuatu berdasarkan kepada kaedah dengar, yang kau tak tengok, engkau kena ada satu lagi konsep yang dipanggil sebagai konsep tabayyun. Konsep siasat. Cek betul ke tidak. Maka ini yang diajar oleh agama. Maka sebab itu dalam hadis yang Ustaz Salman baca tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut clear, la adwa wala tiyarah wala hamata wala safar. Ini kepercayaan Arab zaman dulu. Dia percaya penyakit berjangkit. Dia percaya penyakit berjangkit dengan sendirinya. Sehingga bila Nabi SAW sebut La adwa Tidak ada jangkitan yang berlaku dengan sendirinya Para sahabat Ini kata sahabat ni Diajar oleh Nabi SAW untuk berfikir Bila Nabi mengajar, sahabat tanya Ya Rasulullah Apa pandangan kamu tentang unta Yang berada di tengah-tengah padang pasir Ka'annahu zhiba Seperti dia punya elok tu macam uh, ziba ni dalam bahasa macam macam apa? Uh, kancil kan, eh? Bukan kancil apa? Dia saya pun lupa dalam nama binatang. Dia kancil kecil kan. Apa Razan? Ha? Pelanduk? Bukan, bukan zip. Uh, rusa. Yang cantik macam rusa dia punya bulu. Tiba-tiba datang satu unta yang berkurap. Dia menjangkitkan dia menjangkitkan unta yang cantik tadi tu kan maka nabi sallallahu alaihi wasallam bila sahabat dia, dia dengar sesuatu daripada nabi dia gunakan empirical dia Dia tengok yang berlaku di, di alam nyata bila nabi sallallahu alaihi wasallam nafikan jangkitan berlaku dengan sendiri melainkan dengan izin Allah maka sahabat tengok eh ada je unta yang asal sihat tiba-tiba bercampur dengan unta yang ajrab unta yang sakit yang berkudih ni tiba-tiba yang sehat ni pun jadi berkudih maka Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh dia fikir lagi dalam Nabi kata faman a'dal awal kalau betul dia berjangkit dengan sendiri bukan sebab Tuhan yang izinkan bukan sebab Tuhan yang jadikan yang mula-mula kena kudih tu yang mula-mula kena kurap tu siapa yang siapa yang jadikan dia berjangkit daripada mana maka para sahabat mula berfikir oh betul juga kan itu yang pertama Kemudian yang kedua Nabi SAW kata wala tiyarah. Tidak ada kepercayaan kepada burung. Tengok burung, terbang belah kanan, terbang belah kiri. Semua tu ada kepercayaan. Maka Nabi SAW kata aqirru tayra ala awkariha wala Biarkan burung tu berada di sarang. Tak ada kaitan. Wala hamata tadi Ustaz Salam ada sebut. Wala safara. Dan tidak ada kepercayaan sial pada bulan safar. Kan? Tidak ada keperjaan sial pada bulan Safar. Maksudnya bulan tak bulan ni tak ada tak ada kaitan. Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata apa? Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Katakan wahai Muhammad tidak sekali-kali menimpa kita melainkan apa yang Allah Azza wa Jalla telah tetapkan ke atas kita. Huwa maulana, dialah tempat bergantungnya kami. Maksudnya ayat ni kalau kita baca kita akan tahu Allah yang menentukan segala-galanya. Jadi bila kita dah diajar dengan satu konsep ni kita akan ter terhindar daripada sebarang unsur khurafah. Kalau kita dengar pun kita akan kata ish tak betul ni. Bahkan ulama hadis siap letak kaedah lagi. Nak terima ataupun tidak sesebuah hadis hanya dengan melihat Matan, tak perlu tengok sanat Mula-mula tengok teks Kita dah boleh ragu dah Apa dia? Bila hadis tersebut menyanggahi akal Bila hadis Kita, kita dengar hadis Eh betul ke ni? Akal tak boleh terima dan kita KIV Kita tak boleh teruhi kata palsu Sebab kita bukan hafiz kabir macam ulama' zaman dulu Kita bukan macam Uqaili. Kita bukan macam ibn Ibnu ibn, uh, ibn adi yang hebat tu. Kita bukan macam darah kota ni. Tapi at least kita letak KIV dululah. Macam pelik sikit hadis ni. Akal kita rasa macam tak boleh nak cerna kan? Maka kita boleh KIV. Bila bercanggah dengan akal. Umpamanya, bila kita dengar ada orang baca hadis. Man haddasa hadisan fa'atasa indahu fahuwa dalilu sidqihi. Siapa yang baca hadis, kemudian dia bersin itu tanda dia betul. Kan? Macam tu untung lah orang yang rasa Mungkin saya bila baca hadis saya tak bersin jadi geng-geng belah sana tak apa nak percaya kan. Akal kata tak boleh nak terima ataupun hadis-hadis yang mengandungi unsur mujazafah. Unsur melampau. Siapa tak potong kuku selama 40 hari? Eh 40 hari ke? Saya tak saya tak apa hang ada pada suku ni. Siapa tak potong kuku selama seminggu, sorry. Selama seminggu tak potong kuku, dosanya seperti memelihara sekandang babi. <laughs> Cina tu ke babi pun kata, lebih baik you potong kuku, lepas tu bela babi lah. Untung juga. <laughs> Kita bukan nak nafi potong kuku ni ada ada fadilat dia sunnah. Tapi seminggu tak potong sampai dosa berganda-ganda ni. Bukan macam itulah cara Islam mengajar umat. Kan? Tapi bila mana kita berada jauh daripada kuliah-kuliah hadis. Eh? Sebenarnya kuliah-kuliah Quran banyak. Dan Quran ni sebenarnya kita tak ada ragu sebab Quran adalah mushaf. Tapi kuliah-kuliah hadis ni kurang sikit. Kuliah-kuliah hadis ni kurang. Kalau ada hadis pun kebanyakannya bukan bukan nak ajar masyarakat cara nak nilai hadis ataupun cara nak orang kata apa uh, saring hadis lebih kepada baca teks ambil faedah baca teks ambil faedah itu yang kadang-kadang apa saja yang ada dalam kitab dia terima eh ada dalam kitab ingat 2 3 hari sudah ada orang bila orang tanya saya video lama kan dia tanya pasal isu nur muhammad saya kata hadis tu tak ada dalam musannad drasad yang dicetak dia kata ada mana pula kata tak ada? Jadi dia pun buat dia buat reaction lah. Dia ambil video saya lepas tu dia komen. Saya dia kata saya ambil buku daripada Juzul Mafqud min Musannaf Abdul Razak. Juzuk yang hilang tetapi telah dijumpai daripada Musannaf. Ah ha, ni ada. Komen bawah tu semua kutuk saya lah. Apa punya PhD baca tak habis. Sebenarnya memang lah tuan-tuan. Kalau ada dua PhD pun baca mana nak habis. Kitab kan banyak. Tapi bila dia bahas tentang kitab tu, penuntut ilmu hadis tahu isu, isu tu. Siapa yang belajar ilmu hadis dia tahu isu tu. Juzuk yang dikat, juzuk yang hilang tu, yang dikatakan telah dijumpai tu, memang orang-orang belajar hadis tahu tapi juzuk tu palsu. Manuskrip tu manuskrip yang palsu. Imam Abdul Razak Sa'ani meninggal 211 Hijrah. Kalau manuskrip tu ada, dia punya manuskrip tu mesti umur dia ribuan tahun. Tulisan dia mesti tulisan lama. Tapi orang yang mengeluarkan juzuk tu bila dia keluarkan manuskrip, manuskrip tu tulisan dia tulisan baru daripada India. Begitu hebat ulama Islam. Tulisan pun dia kenal tulisan zaman bila. Kalau orang yang kaji tulisan Ibn Taymiyah, dia tahu. Bila ada orang bawa satu manuskrip, dia kata ini tulisan Ibn Taymiyah. Dia tengok tulisan, ini bukan tulisan Ibn Taymiyah. Dia kenal. Ini bukan tulisan Ibn Hajar. Dia kenal. Begitulah ulama Islam ni jaga keaslian sumber. Kan? Manuskrip tu manuskrip, manuskrip palsu. Ketah pun ketah baru. Jadi ramailah ulama-ulama hadis semasa ni, Syekh Tarifinya, Syekh Umayyidnya, Syekh uh, Abdullah As-Saadnya sehingga kan apa Syekh Ahmad Ma'bad daripada Azhar sendiri pun dia kata ke, apa ni? Naskah ni naskah yang tidak boleh dipercayai. Tulisannya tulisan baru. Maka orang tekan yang mengeluarkan yang mengeluarkan manuskrip tu iaitu Dr. Isa Al-Himyari. Orang tekan-tekan-tekan mana manus manuskrip asal kalau betul? Dia kata manuskrip asal dah terbakar dekat Soviet. Waktu perang. Kita kata, ini satu lah. Orang belajar hadis, dia akan cari sumber. Dia tak boleh kata, asal ada dalam kitab. Tak boleh. Bahkan orang belajar hadis ni, ini tiga-tiga ni, Ustaz Hisham hadis juga kan. Orang belajar hadis ni, kalau dalam kitab yang bukan asli maksudnya kitab yang bukan nukil hadis dengan sanad katalah ibnu kasir dalam tafsir dia nukil sebuah hadis dia kata hadis ni riwayat ahmad orang belajar hadis tak boleh ambil hadis daripada situ lepas tu kata imam ahmad riwayat tak boleh kena pergi cari musnad ahmad kerana takut ada kesilapan dalam nukilan yang tak percaya dengan ulama ke bukan tak percaya tapi kita kena hati-hati dan hati-hati ni salah ke tak salah kalau dalam bab yang ada asal, dalam bab hadis yang memang ulama muktabar pun kita suruh, kita disuruh untuk berhati-hati, apatah lagi dalam bab yang tak ada asal, bab khurafat. Macam mana kita nak terima? Sebab itu orang yang biasa melazimi kuliah-kuliah hadis yang gurunya mengajar kita untuk berhati-hati sebelum percaya sesuatu perkara, dia akan selamat daripada bab-bab khurafat ni dia tekan orang yang keluar kata Dr. Isham Biyari itu dia tekan sehingga dipaksa dia kata macam tu lah. Dan mukadimah dia yang naskah yang palsu tu masa dia mula-mula keluar, mukadimah dia ditulis oleh seorang tokoh hadis daripada Mesir. Nama dia Mahmud Said Mamduh. Dia tulis mukadimah. Akhirnya bila dah kena tekan dibuktikan memang naskah itu naskah itu palsu, manuskrip itu palsu, akhirnya dia tarik balik. Dia kata betul lah memang tak boleh percaya. Saya mula-mula tulis muka dimah tu atas dasar percaya pada Isa Himyari. Rupanya dia pun kena kena scam. Nuskah itu. Manuskrip itu berasal daripada India dan dipercayai daripada golongan Brelwi yang dok puja kubur. Jadi ini orang yang belajar hadis diajar untuk cari sumber. Tapi bila mana masyarakat kita jauh daripada kuliah hadis zaman dulu ni, kira kuliah-kuliah hadis ni dah ada dah. Cuma zaman-zaman dulu kurang. Kurang perbahasan hadis. Sebab tu bila muncul dia orang mengaji hadis, bagi tahu hadis ni sahih, hadis ni daif, hadis ni palsu, hadith... orang tak boleh terima. Orang kata apa ni? Semua nak ronggah kita punya kepercayaan. Kita kata tak, ini ulama zaman dulu lagi. Tapi dia tak kenai. Sampai saya dulu pernah tulis artikel, bila orang tanya, kadang, -kadang orang ramai tanya. Nak jawab satu-satu dalam Facebook, nak jawab dalam inbox, jadi payahlah. Kita ada banyak masa. Lah kali kita buat satu satu apa status, satu post, ha nak baca-baca kat situ. Senang kan? Saya tulis panjang. Saya letak tajuk. Lepas tu saya letak teks hadis. Lepas tu saya letak nukilan-nukilan ulama tentang perawi-perawi. Lepas tu penilaian ulama. Lepas tu kesimpulan. Kesimpulannya hadis ni palsu orang tak boleh terima. Orang kata, Rora ni sikit-sikit palsu. Sikit-sikit palsu. Tak ada kerja, kerja lain kerja. Lain sikit palsu je semua hadis. Sebab apa? Sebab dia tak baca tengah-tengah yang panjang tu. Dia baca kesimpulan. Lepas tu ada orang bagi cadangan. Eh Rora, lepas ni kalau kau tulis, kau tak payah letak kesimpulan. Tajuk tak payah letak, kesimpulan tak payah letak. Biar dia baca. Daripada awal sampai sudah. Saya kata bagus juga. Saya pun buat. Orang komplain juga, panjang sangatlah. Lukis boleh tak? <laughs> Akhirnya sobri lukis. Itu yang ada lukis tu. Kan? Nak bagi orang faham. Nak bagi orang, orang faham. Tapi bila jauh masyarakat kita daripada kuliah hadis ni, ataupun daripada pengajian hadis yang bersifat saringan ni, cara untuk menilai hadis ni, maka sebab itu kita percaya benda-benda yang kadang-kadang karut, tapi tetap dipercayai. Contoh kan, dalam masyarakat Melayu. Tadi Ustaz Isyam suruh bagi contoh. So, contoh dalam masyarakat Melayu. Tangkap gambar tiga orang, seorang akan mati. Yang peliknya, benda ni bukan dipercayai hanya oleh orang awam. Saya ada pengalaman, masa dekat UPSI dulu. Kami dekat UPSI ni, bila cuti sekolah, kami akan pergi ...observe anak-anak murid yang pergi praktikum dekat sekolah-sekolah. Anak murid akan pergi praktikum. Kalian tahu praktikum kan? Tapi oleh kerana UPSI ni nak jadi cikgu... ...dia kena pergi praktikum dekat sekolah, hala jadi cikgu. Jadi bila kami pergi observe... ...lepas observe tu dah bagi markah apa semua... ...kami kena jumpa dengan murid tu... ...pelajar tu, pelatih tu, guru pelatih tu... ...dan kami kena jumpa dengan guru pemimbing sekali bincang apa kelemahan, apa yang perlu diperbaiki. Sama-sama tiga orang ni bincang, bincang, bincang. Sebab observe ni tiga kali. First datang, kali kedua nak tengok ada improvement tak. Kali ketiga bawa pergi markah. Cemerlang ke tak cemerlang budak ni. Bila last tu nak bagi markah tu, anak murid ni kata, Ustaz boleh tak kita ambil gambar? Guru pemimbing ni, Ustazah. Dia kata boleh. Tapi kita kena cari seorang lagi. Kalau gambar bertiga ni kan seorang mati pula. Saya tepuk kepala. Ha? Huh? Tapi saya memang jenis tak boleh tahan. Ada orang lain dia boleh tahan diamnya tapi saya tak boleh tahan Saya kata Ustazah, zaman nabi tak ada kamera. Jadi tak boleh nak percayalah benda tiga orang mati seorang ni. Oh dia kata gitu ke? Jadi benda tu ada dipercayai dalam masyarakat. Kan? Contoh lain. Yang ni lagi orang tak boleh terima. Tapi dipercayai kalau tuan-tuan pergi cari lah kampung-kampung, still ada. Bila ada kelahiran, nak tanam uri, kena tanam dengan apa? Ha? Kena tanam dengan paku lagi? Garam? Oh, ini macam nak buat pekasam. lagi? Pensil. Ah ha, pensil. Kena tanam dengan pensil. Sebab apa kena tanam dengan pensil? Supaya budak ni jadi pandai. Tuan-tuan, saya ingat kalau zaman ini tanam dengan pensil, kita ketinggalan zaman. Kita kena tanam dengan laptop. Dengan iPad. Tapi dia tahu mahal, Ustaz. Dulu saya ada pengalaman. Ini aku rapat dalam masyarakat Melayu. Waktu saya menikah. Saya menikah tahun 2008. kenduri kat rumah saya Ken, belum kenduri rumah keluarga di Johor dulu lepas seminggu baru kenduri kat rumah saya ke Ipoh lepas kenduri tu baju saya hilang baju t-shirt baju t-shirt tu memang favourite saya selalu pakai t-shirt tu hilang saya dah ingat oh mungkin tinggal kat Johor agaknya saya pun tak ada apa kan mungkin tinggal nanti bila balik kampung ambil satu hari Hujan ribut. Bumbung rumah, rumah kampung kan pakai zinc. Terbuka. So dia berbunyi lah. Gedebang, gedebung, gedebang, gedebung. Lepas tu mak saya kata, ni tolong pergi paku balik. Bumbung kat atas tu. Saya pun naik naik tangga. Saya tengok ada baju tu kat atas <laughs> Ada baju t-shirt saya tu tak kat atas bumbung. Saya bawa turun. Saya kata ni siapa punya kerja? Oh, tak tahu. Ini ni jiran-jiran. Okay. Saya tahu sebab apa. Sebab sebelum kenduri tu kita pesan dah. Jangan dok baling-baling ni. Sebab ada kepercayaan sebahagian daripada Melayu yang bila nak kenduri kahwin, dia akan baling baju favorite pengantin di atas bumbung. Tuan-tuan tahu tak? Tak tahu? Orang pinin tak tahu? Tak tahu kan? Ha? Oh, orang pinin tak ada kurafat lah. Oh dia baling nasi kat dia baling kuah. Baling baju di atas bumbung yang favorite pengantin ni nak lari daripada hujan. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam cara untuk alih hujan. Allahumma hawalaina wa la alaina kan hadis yang kita biasa dengar. Ya Allah turunkan hujan keliling kami jangan turun atas kami. Tapi benda tu dipercayai oleh sebahagian orang kampung. mandi safar. Dipercayai. Dibuat pesta zaman dulu. Tuan-tuan terlibat tak? Tak pernah terlibat. Eh? Dulu biasanya orang kata orang orang tua-tua ni siap buat rombongan pergi Melaka. Dulu. Mandi dekat sungai. Tolak bala. Jadi macam-macam hurafat orang Melayu. Yang ni perlu di dibuang. Tapi Alhamdulillah kebanyakannya berjaya. Cuma sebahagian masih lagi ada kita kena buang satu persatu. Kita kena ajar masyarakat kita untuk menjadi kritis. Tapi yang menjadi problem, hari ini, kalau dulu orang yang buat khurafat ni, orang yang mungkin jauh daripada agama, yang bukan ustaz, hari ini pakai serban, tutup telinga lagi. Untuk sebar khurafat. Kita buang mandi safar, dia pula boleh kata mandi safar ada. Jadi kita nak lawan ni jadi susah. Sebab apa? Sebab orang tengok, dia pun ustaz juga. Goreh 2468 4, motor, motor tak kena curi. Kita pun tepuk kepala, macam mana dia dapat benda ni. CV2 pun boleh tak, apa -apa ni, boleh boleh halang motor daripada hilang. So, tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian. Cabaran makin besar untuk lawan benda khurafat. Kalau dulu khurafat itu hanya sekadar cerita-cerita orang tua-tua. Sebab tu dipanggil petua. Tapi hari ini, khurafat diajar oleh orang yang dianggap sebagai ahli agama. Ustaz Salman dan saya sendiri usaha untuk lawan tarikat-tarikat ni. Kita bukan nak hukum semua tarikat pelik. Bukan semua nak hukum semua tarikat sesat. Tapi ada tarikat yang betul-betul pelik. Tapi dianggap sebagai ahli sunnah. Kita yang nak mengajar benda-benda yang sahih dianggap sebagai bukan ahli sunnah. Tak ke pelik? Ada tarikat yang percaya kalau Tok Guru dia ceramah, sahabat dekat dalam kubur boleh dengar. Sahabat Nabi yang dalam kubur tu boleh dengar ceramah dia. Ajaib. Ada tarikat aja. Anak murid percaya. Ada seorang tok guru tarikat yang dianggap sebagai Sultanul Aulia mengatakan Tony Blair dan George Bush adalah wali Tuhan. Percaya tuan-tuan. Serabut kasut kita. <laughs> Jadi tugas ilmuan pada hari ini bukan hanya nak halang nak cegah orang buat maksiat tetapi juga nak halang nak tahan benda-benda khurafat daripada masuk dalam agama ini satu satu benda yang susah ini satu benda yang sukar kerana bila kita mula jalan ni kita akan dianggap pembenci ulama pembenci ahli ilmu pembenci tradisi pembenci aswaja wallahu a'lam Baik. <laughs> Terima kasih kepada Profesor Dr. Zaimi yang di atas huraian beliau yang panjang lebar sebentar tadi. Uh, untuk seterusnya. Uh, okay, kita teruskan malam uh, masih ada lagi ni. Kita masih lagi dalam kita punya uh, ruang masa dan saya tengok ah uh, tuan-tuan semua masih cerah mata lagi. So kita teruslah kepada pusingan yang kedua, Ustaz Salman. Baik, Ustaz Salman tadi uh, Dr. Zaimi dah cerita dah tentang ciri-ciri khurafat -ciri yang kita nak kenal dan dia juga telah bagi beberapa contoh dan dia ada bagi sebut oh, benda yang saya rasa agak menarik iaitu masyarakat kita hari ini um, menerima benda-benda yang khurafat ini dan mendapat tempat dalam masyarakat seperti yang Dr. Raziemin sebut tadi kalau live cerita benda-benda khurafat ini view dia ramai dan kita tengok hari ini yang buat amalan yang pelik-pelik Tok tuk Bomo, Tok, Tok Bobo pun boleh ada followers yang sangat ramai kan? Dalam TikTok, dalam media sosial dan macam-macam kalau dia buat live tu ramai orang nak tengok dia. Jadi boleh tak? Ustaz Salman cerita sikit apa sebenarnya faktor yang menyebabkan benda-benda macam ni ni mendapat tempat dalam masyarakat kita. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala Rasulillah. terima kasih Ustaz Isham soalan yang kedua tentang uh, kenapa kepercayaan-kepercayaan khurafat mudah mendapat tempat di hati masyarakat. Baik tuan-tuan. Yang ni saya nak cerita serius sikit. Okey, tadi kita buat lawak, kita boleh buat nada lawak tapi ini benda serius yang tuan-tuan kena ingat, kena ingat penting. Kepercayaan khurafat. Okey, kepercayaan khurafat. Dia ada mambang yang jaga dia. Dia ada. Dia ada dia ada satu sistem yang menjaga khurafat ni supaya dia lekat dalam jiwa bukan nora je mambang jaga tau. Khurafat ni pun ada mambang yang jaga dia. Siapa yang jaga khurafat ni? Syaitan. Syaitan jaga khurafat. Sebab itulah dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut di dalam al-Quran, dia bukan bukan benda main-main. Kenapa ramai sangat orang percaya dengan khurafat? Sebab khurafat ini dan segala kepercayaan karut-marut ni semua ada syaitan yang mencantikkan dia mengelokkan dia supaya dia masuk di dalam jiwa orang dalam rupa yang sangat cantik dan betul. Sebab itu Allah Subhanahu sebut dalam banyak ayat Al-Quran, "Fazayyana lahumus syaitanu su'a a'malihim, fazayyana lahumus syaitanu a'malahum." Syaitan menghiaskan kepada mereka amalan-amalan mereka supaya dia kelihatan cantik, bersih, nampak kemas, Zuyina lahum su'u a'malihim Dihiaskan kepada mereka Orang-orang yang sesat Orang-orang kafir ni Amalan mereka supaya nampak cantik Jadi khurafat ni sebenarnya Dia macam satu sis, satu sistem Ataupun macam satu kumpulan Satu jamaah Satu gelombang Macam gelombang tau Kalau kita masuk dalam gelombang tu Sangat susah nak keluar Sebab kita akan melihat gelombang itu Gelombang yang cantik dan kemas Masuk dalam tu saja otak kita akan dihiasi supaya nampak benda tu cantik. Tak boleh nak keluar. Ini yang kena jaga. Otak kita kena bersihkan. Daripada banyak sudut. Tuan, tuan cabaran dia sangat besar. Sebab itulah kalau kalau kita boleh cerita main-main kan, lawanlah khurafat, lawanlah khu kita lawan khurafat. Tetapi susah untuk meyakinkan orang yang telah percaya dengan khurafat nak suruh dia keluar. Sangat susah. Sebab ini permainan syaitan, minda dia masuk dalam tu dan dia dikawal di dalam alam itu. Sebab itulah kalau tak masuk, jangan masuk dalam alam khurafat. Kerana ujian sangat getir. Jangan mula melangkah kaki ke alam kesesatan. Dan kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala nak mengangkat martabat manusia ni, Allah bagi ujian. Boleh ke tak boleh tahan ujian tu? Manusia ni semula jadi, kita dah rasa takut kita rasa harap. Kita ada takut sesuatu kan? Jadi dan kita harap ada kuasa lain untuk membantu kita. Orang beriman, ini semua datang daripada Allah Ta'ala. Kita takut kepada Allah, kita harapkan daripada Allah. Tetapi dalam keadaan ter, uh, terdesak, ramai orang mencari-cari perkara lain selain daripada Allah. Sebab itulah Nabi SAW, apabila Nabi mula sampai di Madinah, Orang Yahudi ketika tu bila sampai di Madinah, orang Yahudi kata saharnahum falayulad lahum walad. Kami telah buat sihir kepada orang Muhajirin bawa masuk ke Madinah. Orang Muhajirin ni daripada Mekah. Sahabat-sahabat Nabi mai daripada Mekah. Saharnahum, kami buat sihir kat mereka. Depa takkan dapat anak. Bila orang Yahudi sebut begitu, ramai orang sebahagian orang risau. Eh, betul ke kalau main Madinah tak dapat anak? Dan 22 bulan, 22 bulan tak ada siapa isteri orang Muhajirin dapat anak. Nampak tak cabaran dia macam mana? Sebab sistem itu ada di situ. Dan apabila orang mula tertanya-tanya, betul ke ni? Memang tak dapat anak ke? Ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala hantarkan ujian kepada mereka. 22 bulan tak ada siapa orang muhajirin beranak. Sehingga akhirnya Asma bint Abi Bakar radhiyallahu anhuma melahirkan Abdullah bin Zubair. Anak muhajirin yang pertama di Madinah. Setelah 22 bulan lahirlah Abdullah bin Zubair. Nabi SAW buat tahnik kepada dia jadi ini satu ujian sebab kadang-kadang apabila orang masuk dalam kepercayaan ni Allah Ta'ala akan uji dia tuan-tuan kita kena ingat satu benda kalau kita keluar daripada skop tu keluar daripada gelombang korafat tu kita akan nampak sebenarnya dunia ini antara dua kemungkinan sahaja kadang-kadang kita di atas kadang-kadang kita di bawah ada time kita dapat sesuatu yang kita nak, ada time kita tak dapat sesuatu yang kita nak. Ia bukan sekali-kali tentang hang pergi jumpa bomoh mana. Hang buat amalan apa, bukan tentang itu. Tetapi cabaran dia sangat kuat kena jaga. Sebab tu uh, uh, antara yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam Al-Quran, kisah orang yang falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan fa bihi apabila suami bersama dengan isteri dia maka dia pun nampak, perut dia naik macam ada kandungan famarat bihi kandungan itu berlalu famarat bihi uh, falamma athqalat da'a wallahu rabbahuma da'a wallah cerita falamma athqalat da'a wallah siapa itu saya pun lupa dah falamma tagashaha hamalat hamlan khafifa famarat bihi falamma athqalat da'a wallah la in ataitana salihan lanakunanna minasyakirin apabila kandungan itu berat, mereka pun mendoa kepada Allah. Ya Allah, kalau engkau bagikan kepada kami zuriat yang saleh, kami akan jadi orang yang syukur. Mereka doa. Mereka doa, minta Allah bagi anak, bila dapat anak, mereka jadi hamba yang syukur. Ini kata Hasanul Basri, sebahagian daripada orang kafir. Mereka pun doa. Tapi kadang-kadang Allah Ta'ala uji. Berkali-kali, mengandung anak hilang. Mengandung anak hilang. Tuan-tuan bayangkan, kalau kita duduk dalam situasi ini, Mengandung anak hilang. Ha, Kalau nak bagi cantik kan? Tadi kita cerita tentang syaitan bagi cantik. Dia datanglah. Hang kena buat satu amalan ni. Kalau tidak, jin ni akan curi anak hang. 7 bulan mengandung, 6 bulan mengandung, jin tu akan curi, buk lari anak hang. Sekali mungkin kita tak percaya kan? Kalau kena berkali-kali, mengandung 3-4 bulan, gugur, Mengandung 3-4 bulan, gugur, Sekali lagi mengandung, anak hilang tiba-tiba. Contohlah. Petua pergi jumpa Bomo, Bomo mana akan kata, oh hang anak hang ni ada masalah sikit dengan jin. Jin ni kata, kalau kau nak bagi lepas, hang kena persembahkan sesuatu kepada jin. Sembelih kambing ke apa kepada jin. Apa tindakan kita? Ramai orang akan tewas. Kalau diuji di sebegitu. Tapi ini pemisah antara orang beriman dengan orang kufur. Orang beriman dia kena pertahan. Tak ada kepercayaan khurafat. Bukan jin yang mematikan anak ni dia sentiasa berpegang dengan Allah Subhanahu wa taala. Falamma ata huma salihan ja'ala lahu syurakaa fi ma Allah taala sebut akhirnya nak jadi cerita apabila mereka dengar cakap jin tu, dengar cakap bomo, okeylah persembahkanlah sembelih kambing satu, persembahkan kepada bomo dan kepada jin dan sebagainya. Allah bagi anak kepada mereka. Allah herdik mereka dalam kes ni. Apabila Allah bagi kepada kamu anak, kamu jadikan anak itu syirik. Menjadikan sesuatu selain daripada Allah sebagai syirik. Jadi kalau kita keluar daripada gelombang tadi tu, daripada gelombang khurafat, apa kita akan nampak? Cubalah. Cuba sampai Allah Ta'ala bagi. Selagi Allah tak bagi, selagi itu kita cuba. Tetapi orang yang masuk dalam sistem tu, dia percaya cakap bomo, apa yang jadi dekat dia? Dia akan percaya bahawa bomo ni cakap memang betul. Sebab itulah kalau berbalik kepada soalan tadi kan, kenapa khurafat ni orang betul-betul percaya? Orang betul-betul amal? Sebab syaitan menghiaskan dia supaya nampak cantik. Orang yang masuk, dia sangat susah untuk keluar. Sama juga macam orang pergi bomo kan. Bomo cakap ni, BOMO dia ada banyak level lah BOMO cakap orang akan percaya Apa modus operandi BOMO Nak bagi orang percaya Ni saya nak cerita Tuan-tuan boleh test mana-mana BOMO Dia akan cakap beberapa benda yang betul Dia akan cakap benda yang betul Datang dia pun baca-baca apa sikit Datang dengan motorcar ya. Kita pun fikir Eh memang betul datang dengan motorcar Betul Datang lima orang Betul lima orang Kalau BOMO macam tu Tak cerdik Kita pun tak percaya apa dah bomoh ni? Memanglah kami main dengan kereta lima orang takkan nak main naik basikal je. Kita pun tak percaya. Tetapi, tuan-tuan, kadang-kadang bomoh akan cakap satu benda yang, "Wih, betul lah dia cakap." Betul lah dia cakap. Ada kawan kita duk kerja kaunsel. Kerja kaunsel, dia kerja kaunsel, dia duduk duduk sebelah sebelah kita duduk sembang-sembang, -seman, dia duduk duduk, duduk lepak sebelah tokong Hindu contoh kan. Pulak tokong Hindu, dia pergi jumpa satu orang kena rasuk. Jumpa satu orang kena rasuk, hantu tu kira hantu Hindu lah. Cakap pun kira Hindu macam cakap Melayu punya hantu. You you, you kencing atas kita punya kepala ke? Kawan kita terkejut, eh, macam mana dia tahu aku tadi duduk sebelah tokong Hindu? Bukan kencing, you pergi ludah atas kita punya kepala ke? Nampak? Ini jin cakap. Orang yang dengar tu apa jadi kat dia? Weh, dia ni boleh tahu lah apa aku cakap, apa aku buat tadi. Bomo pun sama juga. Bomo pun sama juga. Kita pergi kat jumpa bomo tu. Contoh kan, kita pergi jumpa bomo tu. Dia akan cakap Beberapa benda Yang lekat dalam jiwa kita Betul lah Dan kadang-kadang kita sampai ke tahap Tak mungkin dia boleh tahu benda ni Orang kena gangguan sihir ke apa, -apa? Contoh lah Kena gangguan apa-apa Dia main Main sihir Cerita duduk, duduk depan ni Duduk depan antara dua orang Bomoh Tanya kat Bomoh Siapa yang sihir hang Contoh lah uh, Sihir hang Contoh lah bagi contoh, tak ada kena dengan siapa pun contoh saja uh, ni jiran sebelah rumah si Hirang. Apa kita ke buat? Kita mungkin ke rasa apa ni, memang petik nama aja kan. Petik nama jiran. Mau makan cakap satu benda lagi. Dulu 3 4 bulan lepas kan, ada kan jiran bagi hadiah. Dia buat pulut kuning sempena hari jadi anak dia dia bagi kat ah, hang pulut kuning ada kuah, ada ada kambing kata tu. Kalau betul jiran tu bagi kita pulut kuning, ada kambing atau tu, apa akan ada dalam kepala kita ni? Ha, time ni kita diuji. Tadi masa mula-mula dia kata jiran buat kat hang, alah jadi petik nama ya. Bila dia cerita, dua bulan lepas, rumah dia buat kenduri, dia bagi kat hang pulut kuning, ada kambing satu atau tu, betul tak? Apa jadi kat kita? Goncang iman ramai orang. Eh, macam mana dia boleh tahu? Ini modus operandi dia. Ini ini detik saya selalu pesan dekat kawan-kawan yang buat ruqyah syar'iah semua saya pesan benda ni. Bila the moment hang sampai ke tahap ni, hang kena betul-betul pegang dengan prinsip. Ini adalah langkah antara dua langkah. Hang melangkah ke sini, hang akan sesat selama-lamanya. Hang langkah ke sini, hang selamat. Ini dia punya barrier. Ini pertengahan dia. Sebab apa? Balik kepada konsep tadi, jin. Jin mungkin bagi tahu kat dia. Bila bagi tahu kat dia, dia akan bagi tahu kat hang satu benda yang buat kita yakin fayakdhibu ma'ahu mi'ata kadhibah bersama dengan itu dia akan tipu dengan seratus penipuan lain kalau kita start rasa rasa yakin dengan dia rasa yang dia cakap ni betul kita percaya dengan dia selepas tu macam-macam penipuan dia akan buat beza antara orang yang faham al-Quran faham sunnah dia tahu garis pemisah dan dia tidak terpegun dengan benda-benda begini ini bomoh yang pakai jin lah yang tak pakai jin dia temberang je temberang je Siapa yang buat hang sakit? Saya sakit. Setiap tiap hari bergaduh dengan dengan meniaga. Sebelah ni orang meniaga, saya pun meniaga. Dulu sebelum dia meniaga dekat situ, saya okey, saya meniaga tak ada masalah. Tapi bila kita start meniaga sama-sama macam-macam jadi dekat saya. Kedai saya orang tak nampak, saya masak-masak tiba-tiba ada lipas dalam tu. Saya buat semua tak jadi sejak sejak uh, dia ni meniaga kat sebelah kedai saya macam-macam. Saya sekali-sekala duk nampak dia kadang-kadang duk lalu, dia duk tabung apa depan mata saya. Tok Bomo, siapa yang sihir saya? Tok Bomo akan kata siapa? Ada tak bomoh nak kata mungkin Ustaz Hisham kot sihir hang? Ada ke? Tak. Macam ni kalau punya cerita bomoh automatik akan kata baca saya punya pembacaan ni. Saya punya pembacaan saya rasa orang berniaga sebelah kedai hang buat kot. Memanglah dia akan tuduh dia tu. Kan dia nak tuduh siapa lagi? Tapi macam tu pun ramai orang percaya. Ramai orang percaya. Kenapa? Kenapa? Kerana sistem tadi tu bila masuk dalam sistem tu susah nak keluar. Ini kita kena jaga, kena berhati-hati sebab cerita orang kena rasuk, cerita bomoh, cerita karut-marut ni dia memang dibuat untuk menjadikan kita yakin dengan cerita tu. Ada part yang akan menjadikan kita merasa takjub. The moment kita Musa ras, mula rasa takjub, segala peluru-peluru dia akan masuk dalam kepala kita dan ketika itu tak boleh nak bawa keluar dah. Tak boleh nak bawa keluar dah. Orang yang suka pikeloud orang yang suka masuk hutan orang yang suka pergi perang pasir orang yang suka uh, uh, suka masuk kawasan-kawasan yang yang inilah yang yang mencabar apa dia pasal selalu buat sebelum masuk tok nenek anak cucu nak tumpang lalu berhenti tepi highway tak tahan nak kencing jauh sangat RNR ke jauh berhenti tepi highway nak kencing apa dia buat tok nenek anak cucu nak kencing apa yang jadi sebenarnya boleh ke nak cabar Kawan tu 30 tahun turun ke laut. tiba-tiba sewa bot dia nak pi mancing sekali. Dia pun dok kata, ah, ha, sebelum ni sebelum masuk laut, kita kena minta minta ada laut ni ada dia punya dia punya dia punya apa? Dia punya khadam, khadam jaga laut ni kena minta izin dekat dia. Minta izin anak cucu nak pergi ke laut. Kalau kita yang pi ke laut pun sekali, kita kata kat dia, ini semua khurafat. Apa dia akan kata? Hang yang tak pernah masuk laut kan dok sembang khurafat tak khurafat. Hang tak kena lagi, kalau kena baru hang tahu. Nampak tak? Kita pun kena diam, orang diam, ramai orang kan diam lah. Masuk hutan sama juga, pergi masuk ke hutan, maling ke tak maling ke, dia kata, ha, jaga sebelum masuk ni, kena tunjukkan rasa hormat kepada yang jaga hutan ni. Kita nak bantah tak? Kita hormat kepada Allah Ta'ala. Dia kan kata apa? Hang tak kenal, tak apa lah. Kalau hang kenal, baru hantar. Hang berani masuk. Sistem tu dia dibuat untuk menjadikan khurafat ni kekal dalam kepala orang. Kena perang. Dan kesannya apa? Kesannya apa? Ni saya nak cerita rahsia jin kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kesannya apa? Bila kita dah buat benda-benda begini, ini bukan kita aja buat. Daripada zaman dulu lagi orang buat. Akhirnya jin jadi besar kepala. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam suratul jin. Allah sebut wa annahu kana rijalun minal ins ya'udzuuna bi rijalin minal jin fazaduhum rahqa. Jin macam cerita kat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sebutkan dalam Quran. Sesungguhnya ada sekelompok daripada manusia meminta perlindungan daripada satu kelompok daripada jin macam tadi itulah. Pergi ke satu kawasan, ke satu lembah. Wahai ketua jin lembah ni, jagalah aku, tolonglah bagi anak-anak hang tak kacau aku. Dia buat doa begitu. Sesungguhnya ada satu kumpulan manusia minta lindung dengan satu kumpulan jin lalu jin-jin ini pun jadi semakin besar kepala. Itulah masalah khurafat. Kerana apabila manusia masuk dia akan betul-betul percaya. Sebab itu tuan-tuan, kaedah ni penting kita kena lihat. Di dalam dunia ini jangan Apa tu? Jin marah ke? Okey. Kerana itulah tuan-tuan, di dalam dunia ini jangan cari keajaiban. Tak tak. Jangan cari keajaiban. Kerana keajaiban kalau kita jumpa sekalipun dia tidaklah membuktikan apa-apa. Tak tak membuktikan apa-apa. Ikutlah jalan yang benar. Jalan yang Allah Taala ajak, jalan yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajak. Itu sahaja. Dia bukan tentang mencari keajaiban. Sebab tu saya ni secara personally saya tak berapa setuju sangat kalau orang cerita Hang um, buat amalan-amalan tertentu ni Hang akan jadi kaya Contohnya Amalan tertentu ni Hang memang akan jadi kaya Dia bagi jaminan dekat orang Buat amalan ni Hang jadi kaya Bacaan-bacaan ni Hang jadi kaya Tak Kalau itu yang dipegang Kadang-kadang Orang yang buat Petua-petua khurafat pun Jadi kaya Orang ni nak ikut dia juga Sebab ada orang buat Amalan baik dan jadi kaya Ada orang buat Benda khurafat dan dia jadi kaya Kadang-kadang kita seronok Nak menceritakan Nak menceritakan Perkara-perkara yang kita nampak dekat alam ni kan, kadang-kadang ini, ini pendirian saya sendirilah, tuan-tuan kalau tak setuju tak apa. Kadang-kadang kita tengok tanda-tanda yang lain. Satu rumah terbakar. Satu rumah terbakar, Al-Quran sahaja tak terbakar sebagai contoh. Bila kita cerita, ini membuat ini tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Quran sahaja tak terbakar. Buku-buku lain rumah semua terbakar. Ya, mungkin dia jadi begitu. Tapi itu bukan hujah Islam betul. Eh. Sebab di sana ada banyak juga kes rumah orang Kristian terbakar, Bible tak terbakar. Ada banyak kes. Bible tak terbakar. Kalau ini menjadi hujah untuk kita kata agama kita betul sebab ni, dia pun akan buat itu menjadi hujah juga. Rumah Kristian terbakar, Bible tak terbakar. Awan, tengok di awan ada tulis Allah, ada tulis nama Allah. Tengok itu tanda kebesaran Allah. Ya, itu tanda kebesaran Allah. Tapi kalau kita gunakan itu nak yakinkan orang, ajaib ni, ada tulis Allah. Ada Kristian capture video, awan buat bentuk cross. Dia cerita ke orang juga, ini tanda kebesaran Jesus cross. Jesus Christ. Jadi, dalam hidup ini, bukan untuk mencari keajaiban. Bukan mencari keajaiban. Cukuplah dengan kita mengikut Al-Quran dan mengikut sunnah Nabi SAW usaha untuk jadi yang terbaik dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah pilih nak letak kita di atas di dunia, di ataslah di dunia. Kalau Allah pilih nak letak kita di bawah di dunia, di bawahlah kita di dunia sebab yang penting perjuangan di akhirat nanti. Jadi kenapa balik kepada soalan Ustaz Isham, kenapa khurafat ini tak boleh dibendung? Kerana syaitan menghiasi dia. Dan apabila dia masuk dalam kepala manusia, sangat susah untuk yakinkan orang untuk keluar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan sekali-kali masuk ke dalam alam ni. Tak boleh nak keluar, memang sangat susah untuk keluar. Kita melihat ramai orang, ramai orang yang baik-baik tertewas. Ramai orang yang datang kuliah, melaku, ke, buat kerja agama, akhirnya bila dia nak cari jalan pintas, dia pergi kepada jalan pintas yang tak syar'i. Dia cuba banyak tahun cuba tak dapat anak, cuba tak dapat anak, anak ni kan semua orang mahu kan? Doa-doa tak dapat, akhirnya Mungkin orang mai bagi tahu, oh, boleh nak dapat anak. Satu bomoh siam ni kalau hampir jumpa dia dia boleh buatnya, dia boleh buat, dia boleh baca-baca, dia boleh bubuh dekat perut bini hang boleh beranak Kita diuji. Jangan sekali-kali masuk. Sebab kadang-kadang bila kita masuk tu kalau Allah takdirkan Allah nak bagi anak, jadi macam kisah yang Allah Taala sebut dalam Quran tadi. Apabila dia mengandung, minta ke Allah Taala bagilah anak. Bila aku bagi anak, hangpa buat syirik dekat aku. Ini kita kena pegang. Sama lah juga dengan kes perubatan Islam dan sebagainya. Kadang-kadang kita diuji. Kita diuji dengan sakit sebagai contoh kan. Sakit ke sihir ke. Allah Ta'ala dah tulis dah. Sejak azali Allah dah tulis nak ini akan jadi dekat hang. Masa ni hang akan sakit teruk. Berapa tahun hang sakit teruk. Lepas tu hang baik sakit tu. Kita tak boleh ubah tu. Apa yang hang boleh ubah? Yang hang boleh ubah hang punya interaksi. Sama ada hendak berterusan berdoa minta kepada Allah Taala hilangkan sakit ini adhibil ba'sa rabban nas washfi anta syafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'un la yughadiru saqaman sama ada nak buat itu ataupun nak berdoa minta kepada Allah Allah Subhanahu wa taala jumpa orang yang baca ruqyah syariah minta kepada Allah Taala ataupun pergi ke jalan yang satu lagi pergi jumpa tok bomo pergi jumpa orang yang boleh jumpa jin pergi jumpa orang yang boleh bomai khadam pergi jumpa orang yang boleh melakukan perbuatan-perbuatan khurafat Beza dia apa? Beza dia kita sendiri. Pilih jalan ni, jalan selamat. Pilih jalan ni, jalan tidak selamat dan tidak tenteram. Tapi sakit itu Allah telah tuliskan this is the moment hang akan sakit and this is the moment hang akan keluar daripada sakit tu. Ia bukan tentang takdir. Takdir itu tetap. Tetapi dia tentang kita punya tingkah laku. Bagaimana kita berhadapan dengan detik itu. Kerana itu yang dinilai. Sebab itulah kita kena pegang betul-betul. Jangan sekali-kali masuk ke dalam gelombang khurafat. Jangan sekali-kali masuk ke dalam gelombang tahyul. Jangan sekali-kali masuk ke dalam gelombang syirik dan sebagainya. Bila dengar pun ni, kita tutup telinga ni. Aku tak mau tahu cerita ni. Bila orang main kat kita, orang duk cerita kehebatan bomoh mana-mana aku. Bomo bomoh ni dahsyat weh. Dia boleh dia boleh buat macam-macam benda. Dia boleh tahu apa aku buat sana. Tutup telinga. Jangan dengar. Nabi SAW mula jadi Nabi. Orang paling Nabi benci adalah kahin. yang duk campaikan berita daripada jin. Nabi benci. Kelompok ini bukan kelompok untuk kita berasa takjub. Bukan. Jadi itulah saya mention sikit bab ni, ini kita kena jaga. Ha? Jangan masuk. Masuk susah nak keluar. Wallahu taala alam. Baik, terima kasih kepada Fadil Ustaz Salman. Uh, di atas penerangan beliau sebentar tadi dan tadi bila dia disebut tentang beberapa contoh benda-benda yang pelik-pelik tu kan uh, Quran tak terbakar dan sebagainya baru ni ada satu orang hamba Allah beritahu saya dia buat korban daging korban tu bila potong-potong tu ada dia kata ada kalimah Allah bila dia tanya saya nak buat apa saya kata Hir hirih-hirih garam kunyit goreng <laughs> kau nak buat frame juga apa tak payah benda tak ada apa, -apa. kaitan pun kan <tid> ha macam tu jelah baik <tid> ustaz seterusnya kepada doktor Dr Sami soalan yang terakhir kepada beliau mungkin doktor boleh huraikan tentang apa maukif atau pendirian seorang muslim bila berdepan dengan benda-benda khurafat ni dan apa macam boleh kita kata macam antivirus lah yang patut ada ataupun yang dalam diri kita macam mana nak mengelak daripada terjebak dalam benda-benda ni silakan Okey. Bila Ustaz Salman sebut tadi ber, berada dalam sistem khurafah, berada dalam sistem khurafat. Saya teringat satu cerita yang disebarkan di media sosial. Saya rasa tuan-tuan pun pernah tengok satu video satu orang hamba Allah yang dirasuk oleh syaitan. Dirasuk oleh jin lah konon syaitan lah. Eh. Jadi bila dirasuk oleh syaitan tu saya tak tahu, saya tak kenal perawat tu tapi perawat tu tanya, tanya, tanya. Tiba-tiba yang kena rasuk ni, yang bercakap dengan suara yang garau, dia kata, Wahabi tu kafir. <laughs> saya bukan nak cerita sangat pasal Wahabi tu sebab uh, admin page FB negeri 9 pun dia kata Wahabi tak ada kat Malaysia kan. Uh, saya ingat Ustaz Ankur pun cakap benda yang sama. Dia kata tak ada Wahabi kat Malaysia Oh, Kau tak boleh tak ada. Tak boleh da dalam dewan tu lah. Dalam dewan tu disebut tak ada Wahabi kat, uh, dalam dewan tu. Okey tak apalah. Bukan nak cerita sangat pasal Wahabi tu. Cuma bila video tu keluar ramai orang share. Pengikut-pengikut yang benci Wahabi ni share. Jadi saya pun share lah juga. Saya tak share video lah, saya share print screen je. Eh, saya rasa share video tak ingat lama dah. Tapi saya buat satu persoalan yang suruh orang yang share video tu dengan gembiranya untuk berfikir balik. Saya kata dalam post saya itu saya kata saya diberikan dengan video ni ramai sebab ramai bagi video tu kan untuk kita komen. Tapi saya nak komen ilmiah sangat pun. Yalah benda tak ilmiah sangat kan. Kita pun tak tahu betul ke tidak mungkin berlakon mungkin apa tapi orang percaya. Aa, dia rasuk oleh syaitan kemudian kata syaitan Wahabi tu kafir. Jadi ramai orang macam bersorak gembira yang anti pada wahabi ni bersorak gembira lah. Jadi saya kata hebat juga wahabi ni sampai syaitan pun kapirkan dia. Anda percaya iblis? Jadi kadang-kadang bila kita duduk dalam satu sistem benci pada wahabi sampai iblis syaitan cakap pun boleh percaya. ha, itu bahayanya berada dalam sistem sampai tak boleh nak fikir lah. Kan? Ha, tak apalah cerita wahabi tu kita tinggalkan. Tapi berada dalam sistem itu sampai tak keluar-keluar tak dengar orang lain cakap bahaya sebab itu Allah Subhanahu wa taala memuji orang yang suka mendengar kata-kata fayattabi'una ahsana alladhina yastami'una alqaul fayattabi'una ahsana so ini benda yang boleh menyebabkan kita lari ataupun terhindar jauh daripada keburukan iaitu kita dengar dulu itu yang pertama yang kedua bila kita dengar cerita-cerita yang pelik ni kita kena tahu eh, ada dalam dunia ni bab yang dipanggil sebagai bab agama, ada benda yang dipanggil bab keduniaan. Jadi bila kita dengar satu cerita-cerita yang pelik, kita kena segmenkan dulu. Ni bab agama ke ni bab memang kita dah tahu dah science fiction. Kita tengok filem pun kita tahu benda tu science fiction yang tidak ada di alam nyata. Tengok cerita Robocop. Mana tengok Robocop? Tengok kan? Masa tu percaya tak benda tu khurafat? Ha? Benda ni memang sign fiction pun. Jadi kita tak percaya pun. Jadi kita kena segmenkan dulu. Kalau benda tu ada kaitan dengan kepercayaan agama boleh membawa kepada kepercayaan ataupun membawa memberi kesan kepada suluk memberi kesan kepada tindakan kita dari sudut ber, uh, pegangan kita beragama then kita kena kita kena hati-hati kalau benda tu daripada awal memang kita tahu benda ni bohong. Tengok cerita Superman, tengok cerita Spiderman. Yang ni anak-anak kita pun nak tengok. Dia pun tahu benda ni tak real. Yang tu bagi saya, science fiction kita, kita boleh raihkan lah. Tapi kalau benda tu ada kaitan dengan kepercayaan akidah kita ataupun suluk uh, kunafiddin, maksudnya keadaan kita beragama dan kita kena guna step by step lah. First, kita kena tanya bukti dulu. Betul ke benda ni berlaku? Mana asal cerita ni? Kalau benda tu datang sebelum kita dan kita kena minta dalil yang sahih. Sebab itu dalam bab Israeliyat, Nabi SAW tak bagi kita percaya. Dan tak suruh kita untuk tolak dengar je lah. Sebab dia tak memberi kesan kepada agama kita. Tak memberi kesan kepada pegangan kita. Just dengar. La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Jangan percaya, jangan kata tak percaya. Boleh jadi. Just abaikan begitu aja. Tapi kalau sampai bawa kepada kepercayaan dan bahaya benda tu bahaya. Jadi sebab itu kita disuruh untuk minta untuk tanya dalil, untuk tanya bukti. Tapi ada orang tak selesa bila kita tanya dalil, tanya bukti. Dia kata kalau tanya dalil, tanya bukti lempangkan saja. Saya pun heran. Kan, apa yang marah sangat orang awam tanya dalil ni? Dia kata orang awam tak payah tahu dalil. Tapi masa dia minta derma boleh pula dia baca dalil. Masa dia minta derma untuk mahat tahfiz dia, panjang dalil dia baca. Sebab yang nak derma tu pula, kalau pas patutnya yang derma tu orang awam juga. Tak payah baca dalil lah. Marilah derma pada mahat tahfiz saya. Tak payah baca dalil. Sebab orang awam nak derma. Dia bukan minta dia bukan minta derma daripada musyaihid mutlak. Musyaihid mutlak pun tak ada lah zaman ni. Nampak tak konsisten? Kita suruh minta bukti, minta dalil. Dalil ni maksudnya kalau berkaitan dengan bab-bab ghaib dan sebagainya bukti ni kalau benda tu betul berlaku kena minta buktilah. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahmati Allah sekalian. Dalam bab Israq dan Mi'raj. Tuan-tuan biasa dengar cerita Israq dan Mi'raj. Ada Israq kemudian ada Mi'raj. Israq Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diperjalankan daripada Mekah ke Baitul Maqdis. Mi'raj daripada Baitul Maqdis ke Sidratul Muntaha. Kalau orang tanya kita, "Besiapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak Mi'raj terus?" Kenapa kena pergi Israq dulu? Ada orang kata sebab Allah Ta'ala nak tunjukkan kepentingan Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ni penting. Ya, betul. Tapi, kalau setakat itu, boleh aja Nabi SAW jadikan sebagai kiblat pertama tu dah tunjuk penting dah. Kiblat pertama kita kan Baitul Maqdis, itu penting dah. Tapi kenapa kena pergi? Apa perlunya pergi? Nabi SAW solat kat sana kan? Dalam riwayat menyebutkan Nabi mengimamkan Nabi-Nabi yang lain. Untuk apa pergi? Allah subhanahu wa ta'ala tahu Kisah Isra' dan Mi'raj ini akan jadi satu kisah yang besar Sehingga ada satu riwayat dalam sirah Abu Jahal tengok Nabi SAW termenung lepas balik daripada Mi'raj Abu Jahal pun tanya Malakah ya Muhammad? Pasal apa kamu wahai Muhammad? Nabi pun ceritalah dia kata semalam aku pergi ke Baitul Maqdis kemudian naik ke langit ke Sidratul Muntaha balik sebelum subuh Abu Jahal kata kalau aku panggil orang ramai aku nak cerita tak benda ni Nabi kata boleh eh? dia pun panggil Arab lah. panggil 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 ha ni dengar cerita Muhammad nak cerita Nabi pun cerita bila Nabi cerita dia ketawa dulu sebab dia nak prank Nabi lah ya? Orang-orang Arab yang lain ada yang tepuk kepala. Uh, cerita ni lucu. Ada yang tepuk tangan. Oh, betul punya cerita. Hang punya cerita ni memang sembang. Cari Abu Bakar. Mana Abu Bakar? Abu Bakar. Sebab ini time untuk troll ni. Bukan senang nak dapat point ni. Kau percaya Abu Bakar? Ni cerita ajaib ni. Kau percaya? Abu Bakar kata, kalau dia cakap macam tu, dia betul lah tu. Kerana aku telah betulkan dia pada perkara yang lebih dahsyat daripada ni kana ya'ti bi khabari sama kerana dia telah datang membawa khabar daripada langit bukan hanya sekadar pergi Baitul Maqdis wahyu dia cerita pada aku sebelum ni lah. aku percaya dalam kalangan orang Arab Quraisy tu ada orang yang pernah sampai ke Baitul Maqdis maka mereka cabar Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka kata apa eh Muhammad kalau betul yang kau pergi ke Baitul Maqdis kau cerita tentang sifat-sifat berapa pintu berapa tiang tolong cerita Nabi SAW alaihi wasallam pun cerita. Cerita-cerita ada sifat-sifat yang Nabi tak pernah nak perasan. Allah jelmakan kepada Nabi SAW alaihi wasallam Masjidil Aqsa sehingga Nabi sifatkan dan mereka kata betul. Tonton cuba bayang kalau tak pergi tak pergi Israq. Cuba bayang kalau tak pergi Israq. Siapa pernah tengok langit? Macam mana Nabi nak cerita kebenaran itu? Maka sebab itu, ya ia menambahkan keyakinan orang-orang Islam untuk terus kekal percaya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu tak Nabi tu. Maka Isra nak buktikan kepada orang yang ragu yang Nabi ni tak sampai ke Baitul Maqdis sebab kalau terus ke langit tak ada siapa yang pernah sampai langit nak verify cerita macam mana? Mana orang pernah tengok langit? Tapi kalau Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa ada orang pernah tengok dan bila Nabi cerita sama mereka kata ini cerita betul ini tapi kita bukan sangsi dengan nabi tapi kita boleh ambil pengajaran daripada situ orang yang bukan nabi kalau cerita satu benda yang pelik dan tak salah untuk kita verify tak salah untuk kita tanya tak salah untuk kita semak tak salah dan tak ada ham pun kita kata tak ada orang kata pun tak bahaya pun kalau kita tak percaya kalau benda tu hanya berkaitan dengan keajaiban-keajaiban yang tidak ada bukti itu yang yang kedua. Yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian. Orang Islam disuruh untuk percaya apa saja yang berlaku di atas dunia ni dengan kehendak Allah. Sebab itu waktu awal-awal kejadian manusia Nabi dah cerita dah. Empat benda malaikat disuruh untuk tulis tentang kita kan. Semua benda telah ter tertulis. Maka kepercayaan duduk atas bantai boleh bisoi punggung. Lalu bawah ampayan boleh lupa ayat Quran. Ini semua adalah kebodohan yang tidak ada bukti yang telah menjadikan Melayu menjadi mundur. Jadi macam mana cara untuk kita mantapkan sebab itu ada zikir-zikir Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ajar pada kita untuk kita kemaskan kepahaman kita, kita kemaskan kepercayaan kita. Antaranya apa? Antaranya lepas solat kita disuruh untuk baca satu benda yang selalu kita baca apa dia? La ilaha illallah wahdahu la sharikalah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir Allah yang berkuasa atas setiap sesuatu. Kalau kita faham bacaan ni, lahul mulk bagi Allah segala ke, apa ni segala kekuasaan. Tak ada apa benda yang boleh berkuasa melainkan hanyalah pada Allah. Allah yang menguasai, Allah yang memutuskan. Dan kita akan percaya, kita akan rasa lega. Allah tempat bergantung. Bukan burung, bukan hari, bukan baju, bukan-bukan. Semuanya atas ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan? Kemudian disuruh pula kita untuk baca Allahumma la mani alima a'tait. Wahai Tuhan, tidak ada penghalang bagi apa yang kau nak bagi. Wala mu'tiya lima mana'at. Tidak ada pemberi kalau kau nak halang. Bila kita baca, kita baca, kita baca. Dan kita fahami, kita tadabur makna. Kita akan jadi seorang hamba Allah yang hanya bergantung harap pada Allah. Kan? Ya. Yang hanya bergantung harap pada Allah. Berapa ramai di kalangan manusia. Ya? Yang kadang-kadang dalam di mulut dia menyebutkan tentang Quran dan Sunnah. Tetapi kepercayaan khurafat masih ada. Percaya manusia boleh menentukan baik dan buruk. Berapa ramai di kalangan orang-orang yang berjawatan agama Takut untuk bercakap tentang isu agama yang sensitif Kerana apa? Sa'gi nanti jawatan aku ter, ter, terjejas Tuan-tuan, ini pun khurafat dia, dia bergantung dengan makhluk Kita tak payah cakap benda ni Syekh, ini masalah Bukan masalah agama, masalah diri kau, masalah jawatan kau Kadang-kadang kita pun jadi geram Jawatan tinggi dah. Tunggu dulu. Tunggulah aku dapat jawatan tu dulu. Dapat jawatan tu pun diam juga. Kan masa jadi timbalan, diam. Dah jadi ketua pun, diam juga. Lama-lama kita kena jaga masalah. Masalah engkau lah, engkau nak jaga. Ini khurafat. Kita disuruh untuk bercakap. Bukan susah pun cakap je lah. Sekali pun jadi, tapi tak pernah bercakap walaupun sekali. Hidup dalam ketakutan, khurafat. Kerana menganggap, rezeki datang daripada makhluk bergantung harap dengan manusia. Saya ni bukanlah berani sangat. Tapi, kadang-kadang bila kita ramai-ramai itu, kita beranilah sikit. Tapi ini dua orang dia bercakap. Tiga orang masuk mufti pelih seorang. Kan? Kami tiga orang, empat orang dia bercakap. Jadi kadang-kadang kita penat juga. Kalau ramai-ramai itu sedaplah sikit. Tuan, tuan kita kena lazimi zikir-zikir yang diajar oleh Nabi SAW. La hawla wa la quwata illa billah tidak ada daya dan tidak ada kekuatan melainkan dengan Allah. Dan kita bila kita amal, kita amal, kita zikir, kita zikir, kita ulang, kita faham, kita tadabur, akhirnya kepercayaan, kepercayaan karut, kebergantungan dengan makhluk, kepercayaan pada sesuatu selain daripada Allah, kita dapat buang, kita dapat bersihkan akidah kita. Maka itulah yang ditunjukkan oleh golongan salafus salih. Mereka pindah ke Madinah. Dengan pelbagai cabaran, kepercayaan kepercayaan yang lama dulu mereka terpaksa untuk hadap kan orang Madinah zaman dulu dianggap Madinah tu sebagai tempat wabak dan sebagainya mereka terpaksa hadap tapi akhirnya dengan doa dengan tawakal dengan kepercayaan akhirnya Allah taala bersihkan Madinah itu maka ini yang perlu kita lakukan ini yang perlu kita kita sematkan dalam diri kita kena jadi manusia yang pertama menggunakan akal fikiran yang waras. Islam tak pernah larang kita guna akal. Cuma Islam larang kita salah guna akal. Salah guna akal tak boleh. Benda-benda gaib -benda jangan fikir dengan akal. Jadi bila datang satu benda yang gaib, kita mau bawa dalil daripada Nas. Kalau tak, kita tak boleh nak percaya. Ataupun bukti yang jelas. Kemudian, kita kena percaya bahawasanya yang berkuasa itu Allah. Jangan bergantung harap kepada manusia. Jangan sekali percaya benda-benda selain daripada Allah ini memberi kesan kepada masa depan. Sebab macam ada satu hamba Allah. Dia pun datang jumpa saya. Dia tanya. Sebab keluarga dia ni kononnya ada ada bela saka. Jadi dia datang jumpa saya, dia kata keluarga dia ni setiap tahun bila sampai sebulan-bulan tertentu, akan buat satu upacara. Letak daun pisang, buat macam macam sampan, macam perahu tu. Letak macam-macam dalam tu lah. Letak pisang lah, letak beretih lah apalah. Hanyutkan kat sungai. Setiap tahun. Jadi apa pandangan Ustaz? Saya kata tak payah buat. Ini semua karut. Ini semua khurafat. Dia kata saya nak lawan keluarga ni susah Ustaz. Tapi siapa? Saya cuba. Tahun tu dia, dia berjaya lah dakwah keluarga dia untuk tak buat. Tuan-tuan, bila tak buat tahun tu, tuan-tuan tahu apa jadi? Ayah dia jatuh stroke. Allah uji. Ayah dia jatuh, jatuh, jatuh stroke. Jadi, bila jatuh stroke, keluarga sebahagiannya menyalahkan dia. Ini kau lah punya pasal. Tuan-tuan, Ramai ada lah orang kena stroke dalam dunia. Adakah sebab tak hanyutkan benda? Tapi manusia ini ditipu oleh syaitan. Ada je manusia kena sakit, jatuh lumpuh, tak ada pun buat benda-benda yang karut. Sebelum ni waktu dia hanyutkan benda tu pun ada je ahli keluarga dia yang kena sakit. Yang demam, yang masuk hospital, masuk wad. Tapi masa tu syaitan tak detikkan jiwa dia untuk terfikir benda-benda yang yang karut tu. Dia tak dia tak dia tak dia tak, dia tak kata pula kalau ini sebab aku hanyutkan ni pun tepat sekena juga. Patut aku tak payah buat benda ni, tak ada manfaat. Masa tu dia tak fikir. Tapi bila dia tak buat, jadi musibah, masa tu syaitan akan halakan dia sebab tak buat dah ni. Dan kadang-kadang Allah Ta'ala uji kita juga. Kan? Kita belajar. Tangkal-tangkal ni tak boleh. Orang tua-tua bila kita baru dapat anak Dia kata ikatlah tangkal ni Nanti kena apa-apa kat budak ni Saya kata ni semua tangkal tak boleh Tiba-tiba anak sulung saya demam Demam je sawan Demam je sawan Ada mulut-mulut yang kata apa? Ah, tu sebab tak ikat tangkal lah tu Anak nombor dua saya tak ikat tangkal juga Elok Masa tu tak ada pula orang tu nak bercakap Eh kau tak ikat tangkal eh? Elok pula Masa tu tidak tak fikir Sebab apa? Sebab kita selalu ditipu oleh syaitan Jadi benda-benda macam ni Tuan-tuan, kita kena kuat. Bila kita tak percaya pada khurafat, kadang-kadang Allah Ta'ala hantar ujian. Sama seperti mana Allah Ta'ala uji orang Islam masa dekat Uhud. Dekat badan menang kan? Dekat Uhud kalah kan? Makan <tuh> Allah liyadhar al-mu'minin. Allah Ta'ala tak tinggal orang-orang mu'min ni. Seperti mana yang kamu berada sekarang ini. Hatta yamiza al-khabitha minatayib sehingga Allah boleh bezakan yang mana yang buruk daripada mana yang yang baik sebab kadang-kadang kita beriman ikut-ikutan dan Allah Taala hantar ujian nak tengok kamu ni beriman kamu ni tawakal betul-betul sebab tawakal ke ataupun sebab ikut-ikut aja dan pada masa Allah Taala uji kita sebab kita tinggalkan sesuatu kerana Allah masa tu baru kita boleh ukur iman kita masa tu baru kita boleh ukur kadang-kadang goyang juga ikatlah mana tahu boleh hilang. Dan pada masa itu kita telah kita telah gadaikan prinsip kita. jadi itu tuan-tuan, kita kena ingatlah benda tu. Saya dah sihati diri saya dan kita semua agar kita sama-sama doa kepada Allah supaya Allah Taala teguhkan diri kita, teguhkan keimanan kita, teguhkan kepercayaan kita kepada Allah. Hanya Dialah yang satu. Dialah yang berkuasa, bukan benda-benda yang lain. Wallahu taala Baik, terima kasih kepada Al-Fadhil Dr. Zaimi di atas penerangan beliau sebentar tadi. Alhamdulillah. Saya rasa kenyang kita tentang ini. Tunggu lah. Kenyang dengan ilmu maksud saya. Penjelasan daripada kedua-dua ahli panel kita malam malam ini. Saya kira telah pun uh, cukup uh, orang kata apa? Uh, merangkumi kesemua keperluan yang perlu kita tahu tentang uh, masalah hurafat dan juga tahyul ini dan mudah-mudahan insya-Allah kita akan dapat uh, manfaat yang besar daripada forum kita pada malam ini. Baik. Saya rasa ada sikit masa lagi. Boleh ke? Uh, JK saya rasa boleh sikit kan. Kita nak buka sesi soal jawab. Ha uh, depa ni dah mai jauh panel kita ni. Bukan senang nak jumpa. Jadi kalau lah ada yang nak tanya soalan, uh, kita telah ada wakil PMT ni. Jadi kalau sesiapa nak tanya, boleh angkat tangan dan ha uh, tanya. Silakan. Kok ada yang nak tanyalah. Silakan. Ha oh, ya abang dia. Kalau boleh bagi tahu ah uh, soalan tu nak ditujukan kepada ahli panel yang mana? Ha ah, yang penting bukan moderator. Saya tanya soalan. <laughs> tak, tak, tak. <laughs> boleh kot. Ha. Tanya, tanya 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 boleh bang? Boleh. Ha. Dr. Rozemi. Ha elok dah sebut dah. Ha. radhiyallahu anhu. Dah terus ini tu kan? Ah, sila sila sila. sila. Kau kita nak kumpul dulu. Ah, Ada lagi kot? Ada. Satu lagi ke soalan? Ini peluang ni, agak senang. Ada nak tanya? Mus ah, muslimat. Ah, silakan. Ada ada muslimat, muslimat. Aa. Ada tak? Ada ada muslimat. Satu soalan. Tu tu muslimat. Ah, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Saya ada satu soalan uh, berkaitan dengan umu sijian Ada di dalam hadis yang menceritakan tentang jin umu sijian yang dikatakan sering mengganggu bayi. Soalan tu kira kita bagi dekat Ustaz Salman lah boleh eh? Ah, uh, boleh. Ha. Uh. Terima kasih. Okey. Soalan yang ditanya kepada saya adalah berkenaan dengan Ali bin Abi Talib. Adakah dia ni bila digelar dia nukram Allah wajah, ada kata masuk dalam khurafat. Dia sebenarnya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu merupakan sahabat Nabi SAW yang mempunyai pelbagai keistimewaan lah. Antaranya dia tu Nabi, dalam masa yang sama dia adalah menantu Nabi Kemudian dalam masa yang sama juga dia adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka terhimpunlah pelbagai keistimewaanlah pada Ali ni. Jadi digelar dia ni sebagai Allah wajha kerana dikatakan dia ni um, wajahnya. wajahnya Allah wajha ni Allah memuliakan wajahnya kerana dikatakan dia ini tidak pernah sujud kepada sanam, tidak pernah sujud kepada berhala. Tapi dari sudut makna betul lah Allah Allah memuliakan wajahnya. Cuma kalau kira Allah muliakan wajahnya kerana dia tak sujud pada berhala, sahabat lain pun ada. Bukan hanya Ali bin Nabi Talib saja. Jadi sebab itu sebagian ulama mengatakan dia sudut makna betul. Itu bukan khurafat betul. Allah Ta'ala muliakan wajah Ali, Allah Ta'ala muliakan wajah Abu Bakar, Allah Ta'ala muliakan wajah Nabi pun. Tetapi oleh kerana kan Allah wajah ini telah menjadi syiar kepada ahlul beda, orang-orang syiar, maka mereka mengatakan, kalau boleh kita standardkan gelaran kepada semua sahabat. Kerana radhiyallahu anhu itu merupakan satu gelaran ataupun satu doa yang Allah Taala sendiri sebut radhiyallahu anhum wa radu'an. Itu lebih tinggi sebenarnya. Tapi kalau dia sebut dengan harapan doa supaya Allah memuliakan wajahnya dari sudut makna tidak menjadi satu kesalahan. Sebahagian ulama mengatakan tidak digalakkan kerana takut menyamai syiar ahli bidah syiar apa ni syiar takut kita ni dilabel pula sebagai syiah ataupun kita ni nampak ada persamaan supaya nanti tak Cenderung jiwa kita kepada kepada Syiah. Tapi dia sudah mana okey. Kalau kita sebut sekali-sekala tidak menjadi masalah. Kalau kita standardize pada semua pun tidak menjadi masalah. Cuma saya nak sebut radhiyallahu anhu itu sebenarnya sudah lebih tinggi dah daripada segala-gala lafaz yang ada. Radhiyallahu anhu kerana Allah Taala sendiri menyebutkan di dalam al-Quran as al awalun kan, golongan-golongan yang awal. Aminal muhajirin wal ansar wal ladzina tabauhum biihsan radhiyallahu anhum. Allah Taala reda kepada mereka. Sebab itu kita bila baca nama sahabat kita kata radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma radhiyallahu anha radhiyallahu anhum kerana itu adalah gelaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan untuk kita doa kepada mereka at-taraddi an sahabah wallahu taala baik soalan yang seterusnya Okey, bismillahirrahmanirrahim. Uh, berkaitan dengan umur sebian. <laughs> ini ini masyhur lah masyhur cerita yang masyhur yang selalu diceritakan apabila lahir anak tu azan di telinga dia agar dia tidak dimutaratkan oleh konsebian dan sebagainya dan beberapa riwayat-riwayat lain saya, saya tak sempat nak kaji lanjut lah hadis ni uh, cuma soalan yang sama pernah ditanya kepada mufti Saudi Abdul Aziz bin Bas dan dia menyebutkan bahawa dalam isu hadis-hadis berkaitan dengan umur sebian tidak ada yang sahih. Uh, kebanyakan riwayat-riwayat ini adalah riwayat yang palsu, riwayat yang palsu dan uh, yang yang disebut dalam kitab hadis saya ingat saya hanya satu itu pun riwayat yang sanadnya dipertikaikan jadi tidak ada yang sahih tentang ummu sibyan yang dianggap jin yang mengganggu budak-budak kecil tak ada riwayat itu tak sahih cuma Allah Subhanahu wa taala sebut secara umum dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut secara umum yang mana untuk setiap insan ni ada malaikat yang jaga dia, yang catit amalan dia dan sebagainya dan ada jin, ada karin, ada syaitan yang juga bersama dengan dia sentiasa. Jadi ini disebut. Bukan spesifik tentang umur dan sebagainya. Dan ada juga kemungkinan manusia diganggu oleh jin. Itu ada kemungkinan. Budak-budak kecil diganggu oleh jin, ada kemungkinan. Bukan sebab itulah Nabi SAW mengajarkan ucapan ta'awud. Minta lindung dengan Allah SWT. A'udhu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq Boleh baca A'udhu bi kalimatillahi tamati min um, uh, ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa hamazati syaitan wa an yahdurun Boleh baca Kalau nak baca untuk budak kecil Allahumma inni u'idhuha bika Allahumma inni u'idhuhu bika Ya Allah, aku mohon perlindungan untuknya budak ini Ikutlah, laki, hu, perempuan, ha Dengan Allah Ta'ala Boleh juga ini dianjurkan dalam hadis boleh kita baca. Di samping kita minta perlindungan untuk kita, kalau ada keadaan di mana budak-budak menangis dan sebagainya boleh baca minta lindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk budak ini. Bila kita minta lindung, tentu kalau tengok hadis Nabi itu, min ghadabika wa iqabika wa syarri ibadika wa hamazati syaitan wa yahdurun. Minta lindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis yang Nabi Nabi ajar daripada kemurkaan Allah daripada hukuman Allah daripada syarri ibadika kejahatan makhluk-makhluk Allah wa min hamazati syaitan daripada bisikan syaitan dan juga kehadiran syaitan yang kacau dia jadi kita minta lindung ni in general apa sahaja sebab yang buatkan kita sakit ataupun budak tu sakit masuk dalam kategori itulah kalaulah dia sakit tu kerana Allah nak hukum minta lindung daripada hukuman Allah kalaulah sakit itu disebabkan kejahatan makhluk-makhluk Allah makhluk yang kita nampak ke makhluk yang kita tak nampak ke sehinggalah virus-virus yang kecil ni pun makhluk Allah juga kita minta lindung min syarri ibadika daripada kejahatan makhluk-makhluk engkau kalaulah dia sakit itu kena daripada jin ataupun syaitan hamazati syaitan daripada bisikan syaitan nampak ada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan kerja kita tanpa kajian saintifik nak pergi diagnose tengok-tengok Ah, tengok. oh, saya rasa ada jin Nama dia Umur Sebian, dia yang main kacau ni. Bukan kerja kita macam tu. Bukan juga kerja kita tengok budak ni. Oh berdasarkan pemerhatian saya, budak ni bapak dia tadi. Dia pergi mancing ikan. Bila dia mancing ikan, dia duduk atas tebing. Jin duduk dekat tebing tu. Bila bapak dia duduk, jin tu jatuh, jin tu marah, jin tu main kacau. Hang bukan doktor. Dan ini bukan saintifik, itu bukan kerja hang. Minta lindung nampak tak ayat yang Nabi ajak sikit punya cantik ke? Minta lindung semua termasuk dalam tu daripada kejahatan makhluk Allah, daripada kemurkaan Allah, daripada hukuman Allah. Apa sahaja yang menyebabkan sakit, masuk dah dalam doa tu. Tanpa kita perlu nak pergi fikir, nak pergi reka cerita. Jadi, jawapan ringkas kepada soalan tu, jin khas, ini tidak diriwayatkan dalam hadis-hadis yang sahih. Tak ada. Tapi ada tak jin yang kadang-kadang mengganggu budak-budak kecil ataupun yang mengganggu orang tua-tua buat bagi mereka takut? Ada. Minta lindung dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Boleh baca. A'udzu bikalimatillah. Boleh baca dan bacaan-bacaan lain yang Nabi ajar. Sebelum tidur qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Jin tak mai kat kita. Ini dia cara lindung. Jadi yang khas tu tak ada, itu khurafat. Tetapi mintalah lindung dengan Allah Subhanahu wa taala daripada syaitan. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Salman saya kalau boleh nak tambah sikit lah kan yang tadi tu musibian tu uh, bukan apa dia macam ada kaitan sikit uh, anak saya uh, anak saya ni uh, ada masalah autism uh, oh Pada Ustaz Salman kami dua orang diuji dengan benda yang sama jadi selalu orang duk sebut autism ni punca dia adalah umsibian tu haa uh. Jadi dia pun duk kaitan, kaitkan benda ni dengan jin dan, dan sebagainya dan dia duk kalut bawa anak tu pergi jumpa bomo dan sebagainya. Sedangkan benda pertama yang patut mak opak buat ni, buat ni adalah bawa pergi jumpa dengan uh, speech therapist, uh, OT dan juga pergi jumpa dengan pakar sekretari kanak-kanak, check dulu apa masalah dia. Mungkin dia ada masalah speech delay saja, dia tak ada autism ataupun dia ada uh, masalah sensory dan macam-macam lagi sebenarnya. Jadi, saya faham situasi di mana mak bapak dalam keadaan terdesak ni, dia akan cubalah cari benda-benda macam ni. Tapi, yakinlah. Kan. Saya dah lalui benda tu dan dia tak ada pun kena-mengena dengan jin, um musibah, ke apa ke dan sebagainya. Dia adalah satu masalah yang boleh dirawat kalau sekiranya kita jumpa dengan doktor terlebih awal. Jadi, sajalah sikit saja tu. Tapi, yang pentingnya, Alhamdulillah pada malam ni, kita telah pun uh, cover topik uh, khurafat dan tahyul ni dan saya harapkan tuan-tuan dan perempuan uh, dapat mengambil manfaat yang besar daripada forum kita pada malam ini dan saya ingin mengucapkan uh, mengambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada kedua-dua ahli panel kita pada malam ini al fadhil ustaz uh, Salman dan juga Dr. Razimi di atas kesudian hadir dan uh, menyampaikan ilmu yang sangat bermanfaat kepada kita semua saya juga ambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak masjid Karwa dan juga pihak PMT yang tolong buat live pada kita pada malam ni tuan, tuan tolong bantulah depa semua kan untuk meneruskan kerja-kerja dakwah mereka dan mudah-mudahan kita semua akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah saya memohon ampun dan maaf kalau saya ada salah dan silap dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته